Kalau satu dasar tu neutral, turn jadi negatif, kami jadi defensif. Kalau satu perkara tu memang dah negatif, teruk lagi berlipat kali ganda. Assalamualaikum, selamat datang ke episod 91 Keluar Sekejap bersama saya Syahril Hamdan. Dan saya KJ. KJ kita fresh daripada side gig kita, kerja sambilan kita. Ya. Yang mana kita berjalan-jalan di sekitar Pavilion Bukit Bintang. Betul. Saya kagum juga tengok Syahril sudah menjadi model. Saya hanya cuba-cuba sajalah. Cuba-cuba berjinak-jinak, bertatih dalam satu dunia baru. Tapi memang layak lah. Layak jadi model. Dari segi paras ketinggian pun tak, itu membuktikan saya melepasi paras minima ketinggian untuk menjadi duta kepada sesuatu jenama. Tahniah juga atas kejayaan Syahril. So kita ada episod yang sangat istimewa pada hari ini, yang topikal, yang penting dan yang menjawab tuduhan setengah pihak yang mengatakan bahawa KS tidak menjemput tetamu daripada kerajaan. Kita selalu jemput. Tapi ramai yang tak nak datang. Peratusan yang nak datang tu mungkin rendah, tapi jemput tu banyak. Ya, betul. Banyak. Tapi kali ni alhamdulillah ada. Ada keberanian dan kesanggupan, kesudian. Dan bukan calang-calang. Bukan calang-calang orangnya. Bukan calang-calang. Kali ini kita ada tetamu yang sangat istimewa, yang mempunyai kedudukan yang kanan dalam parti dan juga dalam kerajaan, yang topikal sebab apa yang kita nak bincang ni mungkin akan menjadi perbahasan di Dewan Rakyat pada minggu ini. Pada minggu ini, satu pindaan yang sangat-sangat penting yang telah pun mendapat respons yang pelbagai. Syahril mungkin nak memperkenalkan tetamu khas kita pada hari ini. Ya, tetamu khas kita tak lain tak bukan Yang Berhormat Senator Datuk Seri Saifuddin Nasution, Menteri Dalam Negeri Malaysia. Selamat datang Datuk Seri. Terima kasih. Terima kasih Datuk Seri. Terima kasih. Ramadan Karim. Ramadan Karim. Datuk Seri pernah tengok KS tak? Keluar sekejap. Ada 2-3 momen saya ditemani oleh 2 orang anak gadis saya yang sangat kritikal dan mengulas semua isu yang keluar dalam KS. Itu mungkin episod Sanusi kot? Salah satunya. Tak apa, nanti kita bincang Sanusi kemudian. Datuk Seri Saifuddin Nasution, Menteri Dalam Negeri, Setiausaha Agong PKR dan juga istilah dia Ketua Setiausaha ke Setiausaha Agong PH? Dalam keadilan dipanggil Setiausaha Agong, dalam PH dipanggil Ketua Setiausaha. Ketua Setiausaha kepada Pakatan Harapan dan juga antara orang kanan kepada PMX, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Syahril, biasanya bila kita ada tetamu khas, walaupun hari ni kita ada banyak isu yang kita nak bincang, kita akan Syahril suka bincang latar belakang, nak cuba memahami sosok tersebut. Mungkin Syahril nak lead secara ringkas sebab kita banyak topik, tapi Datuk Seri mungkin boleh ceritakan sisi yang mungkin orang di luar sana mungkin tak berapa tahu, asal dari mana, umurnya berapa, bersekolah di mana, sedikit sebanyak latar belakang yang boleh mewarnai profil Datuk Seri sendiri. Oh ya, terima kasih. Ta'aruf awal ini saya suka untuk berkongsi. Saya sebenarnya lahir di Singapura sebab mak saya orang Singapura. Dan masa itu bapak saya British Army, jadi pengkalannya di Singapura. Dan daripada situ kemudiannya berpindah ke Kedah lah. Saya datang dari keluarga besar 12 orang. Satu mak, satu ayah ni 12 orang. Dan alhamdulillah bersekolah di Kedah. Kemudian saya sambung belajar sarjana sains di Universiti Tempatan, di UPM. Kemudian selesai belajar, saya cuma minat politik. Jadi saya sertai politik lah. Maknanya tamat saja terus masuk? Terus. Dengan di kampus saya lebih cenderung kepada PAS.
Itu sebabkan bila saya pimpin gerakan pelajar. Ini tahun berapa Tok Sri? Ini tahun akhir 80-an. Puncanya kerana zaman mahasiswa, zaman yang penuh dengan idealisme. Kalau kita nak anjurkan misalnya forum terbuka, keberanian pimpinan PAS masuk kampus tu lebih menyerlah. Yang dibawa masuk tu adalah Haji Hadi, Ustaz Nakai, Ustaz Fadeno. Tapi kalau jemput pimpinan UMNO, tak datang ke kampus. Jadi yang datang adalah Hussein Ahmad, Wan Mahyudin, penyelidik pejabat UMNO masa tu. Ataupun Ikhwan, ada satu Ikhwan Nasir dari Johor. Jadi kerana itu waktu zaman kita mencari-cari itu, kita nampak pimpinan PAS tu jauh ke depan, lebih menonjol, dan itu menarik minat kita zaman kampus. So macam mana daripada di kampus minat dengan PAS, dengan gerakan mahasiswa Islam, dan pada waktu itu kebangkitan Islamic Consciousness, Political Islam dan sebagainya. Daripada itu akhirnya bukan akhirnya lah, tetapi akhirnya selepas itu hinggap di UMNO seketika. Bila kita dalam proses mencari-cari, kita ni membaca, misalnya dalam perlembagaan PAS dia sebut dia nak tegakkan Islam dengan bersandarkan kepada Quran, hadis, ijma' ulama, qiyas. Dalam perlembagaan UMNO pun dia sebut juga. Masa tu dah saya ingat dalam perkara 3. Dia sebut tujuan UMNO ditubuhkan untuk menegak, mengembang dan mempertahankan Islam. Jadi saya tengok ada persamaannya waktu itu kan. Cuma satu adalah pada kedudukan mempunyai kuasa, dan juga satu lagi adalah pada sosok pembangkang. Jadi pada ketika itulah sebenarnya ada cerita dia lah. Saya sepatutnya sambung belajar kerana saya dah dapat tawaran masa tu di Cornell University untuk buat sarjana. Tempat dah pun dapat, tapi zaman tu zaman ekonomi meleset. Jadi susah nak dapat tajaan. Jadi saya pergi satu pejabat. Saya berakhir di Pusat Bandar Damansara, pejabat Kementerian Belia dan Sukan. Masa itu Datuk Najib Ketua Pemuda, Datuk Zahid Sosial Politik yang merangkap. Itu kali pertama Datuk Sri jumpa Datuk Zahid? Ya, kali pertama. Dan sebagai Sosial Politik, sementara tunggu masa untuk masuk jumpa Datuk Najib, Menteri Belia, dia tengok resume saya, dia tahu apa tujuan nak jumpa. Saya kata, saya dapat belajar, sambung belajar, saya nak cari tajaan. Dia tengok resume. Dia kata, saya ingat you tak payah jadi ahli akademik lah. You join politik. Saya kata, nak buat apa? You jadi pegawai lah. So, kali pertama jumpa terus. Itu kali pertama terus. The next day tu saya lapor diri sebagai pegawai khas dia. Dan dia letakkan saya juga sebagai pengurus di Yayasan Gerak Bakti Pemuda UMNO Malaysia. Waktu itu Yayasan Gerak Bakti diasas oleh Datuk Sri Anwar. So whoever become a Ketua Pemuda UMNO, saya pun dulu by virtue automatically is a chairman of yayasan. So dia letak saya sebagai pengurus di situ. Dengan saya ingat gaji saya masa itu 1,800. So itu permulaan, dan saya tak paling ke belakang lagi lah lepas tu. Lepas tu jadi setiausaha politik kepada Datuk Sri Syed Hamid. Selepas itu saya jadi setiausaha politik Datuk Syed Hamid. Menteri Belia, Menteri Undang-Undang. Saya bermula sebagai setiausaha politik Menteri Undang-Undang. Waktu itu pejabat di Wisma Cycle Carriage, depan Dewan Bandaraya, the first intelligent building in Kuala Lumpur. Dah pakai smart card apa semua. Dan selepas Pilihan Raya 95, perubahan portfolio, saya kemudian yang mengikuti Syed Hamid di Kementerian Pertahanan. So itu pendedahan awal saya dari sudut pentadbiran kerajaan. So memang betul lah Tok Sri, orang hebat di dalam politik ni semua asal daripada UMNO. Saya tak beza pendapat bab itu. Lulus dalam sekolah politik UMNO, you letaklah di parti mana lepas tu. Dia akan excel. Sebab itu KJ dan Syahrir kena cepat buat putusan, jangan keluar sekejap lama-lama sangat. Adakah itu tawaran? Tapi saya tertarik KJ, apa agaknya kuat ilmu Datuk Zahid ni, jumpa sekali tu boleh tarik masuk jadi pegawai. Itu yang kita nak tahu juga. Datuk Najib yang buat sambil tawaran menunggu saya Datuk Zahid. Datuk Zahid. Saya sebagai, saya jadi setiausaha penerangan Pemuda UMNO Malaysia terus. Zahid Ketua Penerangan. Masa itu setiausaha pemuda dia, setiausaha penerangan adalah Amin Shah, Ketua Pemuda UMNO Titi Wangsa. Kemudian dia tukar dan dia letak saya sebagai setiausaha penerangan Pemuda UMNO Malaysia. Masa tu dengan Datuk Zahid dah bincang dah, satu hari nanti kalau ada hang parlimen, hang UMNO, saya ni kita bergabung.
bincang yang ke depan tu tak berlaku, tapi dah ada chemistry. Ada chemistry. Oh, ini punca dia. Okey, Datuk Seri, selepas Datuk Seri dipecat pada tahun 1998, of course kita tahulah pembentuk isu konflik antara Tun Dr. Mahathir dan Datuk Seri Anwar. Datuk Seri ke Wilderness kejap, dan kalau tak silap saya ada sebelum ke PKR melalui PAS juga. Ya, zaman waktu yang keadaan tak menentu itu ya. Tentunya waktu itu saya secara peribadi pun rapat dengan sebahagian besar pemimpin PAS, terutamanya almarhum Ustaz Fadino, almarhum Ustaz Yahya Osman, kemudian Ustaz Nakai Ahmad yang merupakan nakib saya. Jadi dalam keadaan di mana kita terbuang, secara natural kita akan mendekati tokoh-tokoh ini. Jadi yang penting waktu itu adalah platform yang mereka hidangkan, sediakan untuk kita reach out kepada public at large. Itu keutamaan pada waktu itu. Ya. Tapi akhirnya bersama sekali lagi dengan Datuk Seri Anwar. Ya, dan peristiwa itu Harry berlaku pada September 98. Dan saya masih ingat saya di Pejabat Pemuda UMNO masa itu sebagai Setiausaha Pemuda UMNO Malaysia. Waktu menerima panggilan daripada Saudara Izam, Setiausaha Politik Datuk Seri Anwar, bahawa Dr. Mahathir baru saja pecat Datuk Seri Anwar. Jadi segeralah datang ke rumah. So kami pergilah kediaman rasmi TPM masa tu di Wisma Sokfin. Di atas Sri Perdana, di bawah tu Wisma Sokfin. So di situ kami berkumpul, dan tentunya kami tak ada banyak maklumat pada waktu itu selain daripada beberapa bulan sebelum tu memang dah ada tanda-tanda, tapi saya bagi kedua-dua ruang yang sama. Ketika Dr. Mahathir panggil, kami jumpa sebagai Setiausaha Pemuda, kita pergi dengar. Ketika Datuk Seri Anwar jemput pun kita dengar. Tapi kita tak jangka sampai setara itu clashnya yang mengubah keadaan rakyat dan negara kan. Jadi pemecatan Datuk Seri Anwar dalam kerajaan berlaku 2 September. Selang sehari selepas itu 4 September berlaku pemecatan pula oleh Majlis Tinggi UMNO. Dan 2-3 hari lepas itu saya juga mendapat surat pemecatan lah. Dan dalam surat pemecatan tu Hari harus faham berbeza dengan Saudara Khairi dipecat. Ya, saya dipecat kerana alasannya menghadirkan diri di kediaman Datuk Seri Anwar Ibrahim. Itulah surat pemecatannya. Saya tak ada sebab lagi, saya tak ada sebab. Masa ni tak bagi sebab. Tak ada sebab langsung. Tu pecat lah. Mana makam tinggi lagi lah kepada saya. Datuk Seri, yalah, sebelum kita melanjutkan perbincangan, nak tanya sikit. Ini soalan yang agak mungkin personal. Sebab Datuk Seri telah melalui satu peristiwa yang sangat-sangat traumatik. Pemecatan Datuk Seri Anwar. Datuk Seri sendiri dipecat sebagai Setiausaha Pemuda. Bukan setakat itu, layanan yang diberi terhadap Datuk Seri Anwar, dipukul, dipenjara, diaibkan dan sebagainya. Saya tahu politik ni seni segala kemungkinan, dan pada 2018 Dr. Mahathir kembali dalam Pakatan Harapan. Apa feeling Datuk Seri apabila mungkin terpaksa berkhidmat di bawah orang yang bertanggungjawab atas peristiwa yang traumatik tu sebagai menteri dia pada tahun 2018? Walaupun politics is the art of possible, tapi mesti ada feeling something. Okey, waktu pemecatan alasan diberikan adalah salah laku, seksual dan segala macam. Saya ni yang orang kampung, cara parent kita asuh kita tu dalam perkara yang jelas. Perbuatan menuduh seorang Muslim yang lain melakukan perbuatan itu tanpa basis yang Quran sebut, didatangkan 4 orang saksi yang adil yang melihat perbuatan itu seperti mana benang dimasukkan dalam lubang jarum. Semua tu prinsip-prinsip yang jelas. Kita diasuh untuk tahu antara benar dan salah, ma'ruf dan mungkar, adil dan zalim. Itu basis yang kemudian pegang. Waktu itulah saya rasa teruji antara berada bersama si penuduh atau berada bersama yang kena tuduh. Jadi pertimbangan itu tak terlalu sulit buat saya walaupun harganya mahal. Jadi fast forward
ketika kita dah letakkan kedudukan kita untuk membuat pilihan, sudah tentu dia datang risiko. Baik, bila sampai satu momen di mana momen itu adalah apabila pertemuan kali pertama Dr. Mahathir datang ke mahkamah. Ketika itu atas alasan bahawa dia nak membantu Datuk Seri Anwar sediakan satu affidavit sokongan. Saya masih ingat Datuk Seri Anwar challenge keputusan kerajaan dalam soal peristiharan darurat bersama Datuk Najib. Mungkin Khairi masa itu dalam kabinet. Datuk Seri Anwar merasakan bahawa ada ruang untuk dia cabar. Jadi atas alasan bahawa Dr. Mahathir nak memberikan affidavit sokongan, maka dia minta pertemuan itu berlaku. Dan pertemuan itu berlaku di mahkamah, and I was there. Ya, Datuk Seri Anwar, anak-anak dia semua, Dr. Azizah, kecuali anak dia yang paling bongsu berada di Amerika, semua ada. Dan Siva Rasa ada di situ. Masa itu bincang. Dr. Mahathir bagi alasan sikit aja. Dia kata dia dah kemukakan, habis. Yang lain tu apa dia? Masuk saja dalam tu, apa dia first statement daripada Anwar? Ingat ini dah berpuluh tahun gaduh. Dia tanya, how's your shoulder? Dia tahu Datuk Seri Anwar mengalami kecederaan bahu. You know? So Dr. Mahathir tanya? Ya. Datuk Seri Anwar jawab, Alhamdulillah Tun, getting better. Dan dia tanya soalan kedua, do they allow you to get treatment? So Datuk Seri Anwar jawab, yes Tun, they do allow me. Whenever I make a request, they will take me out and take me to hospital. Rupanya lepas 20 tahun bergaduh, tak berjumpa. Itulah pertama kali. Tak pernah jumpa kan? Itulah pertama kali berjumpa. Dia tanya pasal kesihatan je. Kemudian Anwar tanya balik Dr. Mahathir, how's Kak Asmah? Dr. Mahathir jawab, sihat. Cuma mata tak berapa nampak. Gitulah. Ya, kemudian dia makan sikit, lepas itu habis. Tapi di luar, lepas pada itu, Dr. Mahathir, sebab itu menarik perhatian bukan sahaja Malaysia, dunia. Dia berdepan dengan PC. Bila ditanya, apa hasil pertemuan? Dia sebut bahawa pertemuan yang singkat itu kami telah membincang tentang perkembangan politik dan kami nampak ada garis persamaan kami bahawa berdepan dengan Barisan Nasional ini kita akan menggabung kekuatan. So saya belajar satu ilmu lah. Ya lah. Maknanya yang dia jumpa, walaupun dia tak cakap, dia syarah di luar tu seolah-olah dibincang dengan begitu sekali. Dia bina persepsi yang saya kata rupanya skill politik dia macam tu. Ya lah. So itu berlaku. So kita fast forward. Saya, Izzah, Rafizi antara yang paling kerap. Walaupun Datuk Seri Anwar ni, hari tanya bagaimana kalau sebelum itu orang yang begitu pelakuannya, letakkan, mengaibkan, tangkap, pukul segala macam. Kemudian kita berada di situ. Baik, saya ziarah Datuk Seri Anwar dalam penjara. Okay. Of course, sehari selepas dia jumpa tu, saya jumpa Datuk Seri Anwar dalam penjara. Of course, Datuk Zahid bagi keizinan lah. Ya, masuk. Dia sebut dengan saya the next day, you know Saifuddin, last night I couldn't sleep. Saya kata, why? Is it so excited because you met with Mahathir yesterday? Dia kata, no. Saya tak pasti keputusan saya bersetuju jumpa Mahathir itu betul ataupun tidak. Adakah keluarga saya rasa kecil hati, marah? Saya tak boleh agak. Dan kami bincang dua orang, dan saya kata, saya selalu sebut, kalau kita nak bergerak ke depan, kita mesti belajar untuk memaafkan. Learn on how to forgive and to forget. Dia kata, yes, forgivable but unforgettable for what he did to me. Waktu itu. So dia kata, keadaan berikutnya, saya kata, ya, dia mengemukakan bahawa dia nak save Malaysia. Kemudian Datuk Seri Anwar nak kemukakan reform. Jadi save Malaysia and reform. Kami fikir kami boleh reconcile kedua-dua itu. But physically, Datuk Seri Anwar di dalam solitary confinement. Yang di luar ni Tun Mahathir. Kita nak, kalau kita nak sekalikan dalam satu coalition, bersamanya siapa? Guan Eng, Mat Sabu, Dr. Wan Azizah. Dah tentu ada jurang dari segi sosok ini kalau kita nak offer kepada rakyat. Sebab itu kita buat deal bahawa yes Dr. Mahathir, kita bersedia untuk bersama dengan kamu provided satu, kamu mesti komit dengan agenda reform. Yang kedua, kamu tu transisi. Ya, kamu baru tubuh parti. Hakikat bahawa kamu mendatangi kami jelas menunjukkan bahawa kamu tak ada kekuatan. Kami sekurang-kurangnya sudah establish. Tapi bukankah kemenangan itu disebabkan Dr. Mahathir? Without him, yes, you cannot win. Ya, ibaratnya kita nak kait buah rambutan. Galah tak cukup 4 inci. Dia 4 inci itulah. Ya. Sebab itu 2008, first time we denied two-third majority of Barisan Nasional. Kami cuba lagi 2013. Kami masih short dalam 30. 2008 deny two-third. 2013 deny two-third. 2018 kerana galah yang 4 inci, 6 inci disediakan oleh dia, maka kita dapat.
Ya. So politik ini kalau kita terus dengan cara yang kita dah cuba dan kita berulang kali dan kita harap keputusan berbeza, itu tak bijaksana namanya. Kegilaan. Ya, sebab itu eksperimen pada waktu itu, momen pada masa itu, circumstances pada masa itu, background pada masa itu, kami fikir itu keputusan politik terbaik. Saya rasa kita akan sambung lagi dalam slot ujung nanti. Tapi mungkin kita break sekejap. Kita break seketika dan kita kembali dengan membincangkan isu pindaan kepada Perlembagaan Persekutuan. Alhamdulillah. Selamat kembali ke episod ke-91 Keluar Sekejap bersama dengan tetamu khas kita pada hari ini, Menteri Dalam Negeri Yang Berhormat Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail. Tadi kita bincang sedikit sebanyak latar belakang dan juga mungkin mendahului perbincangan yang kita akan adakan nanti berkenaan dengan politik. Tetapi sekarang kita nak bincang topik yang topikal, yang topik semasa yang mungkin akan dibahaskan di Dewan Rakyat pada minggu ini berkenaan dengan pindaan kepada peruntukan ataupun pindaan kepada Perlembagaan Persekutuan berkenaan peruntukan kewarganegaraan. Untuk latar belakang pendengar dan juga penonton setia Keluar Sekejap, pindaan ini telah pun dicadangkan oleh kerajaan rentetan daripada satu kejanggalan yang wujud di mana anak kepada ibu yang mempunyai kerakyatan kewarganegaraan Malaysia yang lahir di luar negara tidak mendapat kewarganegaraan secara automatik berbanding dengan anak yang lahir kepada bapa yang mempunyai kewarganegaraan Malaysia yang lahir di luar negara. Jadi untuk kita memperbetulkan kejanggalan tersebut, maka dicadangkan pindaan peruntukan kewarganegaraan dalam Perlembagaan Persekutuan. Namun demikian ada kebimbangan yang telah pun disuarakan disebabkan di samping pindaan kepada perlembagaan berkenaan, Kementerian Dalam Negeri, iaitu kementerian yang mempunyai punca kuasa ke atas soal kewarganegaraan di negara kita, telah pun mencadangkan beberapa pindaan-pindaan yang lain. 5 kalau tak silap saya, kategori 5 pindaan yang mana telah menimbulkan beberapa pandangan dan juga kritikan dan juga kebimbangan. Dan dalam beberapa episod yang lepas kita juga telah mengundang Cikgu Rahayu yang merupakan seorang aktivis soal kanak-kanak tanpa kewarganegaraan ataupun stateless children. Dan apa yang kita dengar daripada kerajaan, daripada kenyataan yang dikeluarkan oleh Datuk Seri Saifuddin sendiri, bahawa beberapa cadangan, ini belum lagi Blue Bill, saya kena tegaskan, bukan lagi belum lagi Blue Bill. Blue Bill ni bila pindaan itu telah pun diletak atas meja ahli parlimen. Saya difahamkan belum lagi ada RUU pindaan tersebut. Dia masih lagi dalam proses libat urus, masih lagi dalam taklimat. Di dalam taklimat tersebutlah ada kebimbangan tersebut. Dan apabila kebimbangan itu telah pun dizahirkan, maka kerajaan telah membuat keputusan bahawa 2 daripada 5 kategori pindaan itu tidak diteruskan. Ini berkenaan dengan Seksyen 19B bahagian 3 jadual kedua berkaitan penganugerahan hak kewarganegaraan secara perundangan kepada bayi terdampar dan kanak-kanak tanpa warga negara. Ini case foundling lah. Nanti Datuk Seri akan jelaskan. Dan yang kedua yang tidak diteruskan adalah Seksyen 14E bahagian 2 jadual kedua perlindungan yang serupa di bawah operasi undang-undang. Maksudnya selama ini adalah operation of law. Maknanya lebih kurang dia automatik lah, dia dapat tanpa perlu melalui proses permohonan dan sebagainya. Jadi Datuk Seri, saya cuba meringkaskan dan memudahkan tadi untuk pendengar dan penonton kita. Adakah apa yang saya sebut itu betul, bahawa yang pertama kita sokong, kita setuju dengan kerajaan bahawa pindaan yang pokok yang asal iaitu untuk kita perbetulkan kejanggalan ini, itu kita semua setuju. Tetapi 2 ni yang founding dengan yang operation of law ni Datuk Seri dah setuju untuk keluarkan daripada cadangan pindaan. Baik, terima kasih Khairi, terima kasih Syaril.
isu warga negara ni hari, biar saya gariskan beberapa prinsip besar. Yang pertama ialah rukun warga negara ni mesti ada ikatan perkahwinan yang sah berdaftar mengikut undang-undang negara kita. Yang kedua, salah seorang ibu atau bapa atau kedua-duanya adalah warga negara Malaysia. Itu prinsip teras, rukun. Ya, kalau memenuhi dua perkara ini, maka isu warga negara itu jelas, terang dan mudah. Baik. Tapi hidup tidaklah semudah itu. Hidup ni kompleks. Masyarakat ni dinamik. Perubahan berlaku. Okey. Tapi setelah saya dan pasukan di KDN meneliti semua dokumen yang berkaitan perundangan ini, dan kita bawa ekoran daripada kes Suruhanjaya Kempen dan Family Frontier yang membawa kes itu ke mahkamah atas asas bahawa Perlembagaan Persekutuan perkara 8/2 lelaki perempuan sama. Tapi di sini ibu yang melahirkan kerana hanya lahirkan di luar negara tak dapat seperti mana bapa yang dapat secara automatik. So itu asasnya, maka Mahkamah Tinggi memenangkan dia. Jadi harus dibaca bahawa bapa itu termasuklah ibu. Pun kejanggalan, ya. Tapi kemudiannya kes 2021 itu dirayu dan kemenangan di pihak kerajaan pada masa itu bahawa ibu ada ibu, bapa ada bapa. Tapi saya pegang jawatan tu 5 Disember 2022. Seawal Februari kita bawa perkara ini kepada Jemaah Menteri. Saya beritahu keputusan pertama mestilah keputusan dasar. Kabinet bersetuju atau tidak nak pindah? Jawapannya setuju. Baik, dalam perkara warga negara ni, sebarang pindaan, perlembagaan juga kata kena ada lagi satu proses, iaitu perkenan Majlis Raja-Raja. Betul. Yang kedua Kerajaan Sabah. Yang tiga Kerajaan Sarawak. Dia tak sebut Kerajaan Negeri Sembilan, Kerajaan Johor, Kerajaan Melaka. Tak, itu perlembagaan. Jadi setelah dapat kelulusan dasar, KDN kemudiannya mendapat perbincangan dan mendapat persetujuan, termasuk Majlis Raja-Raja. Majlis Raja-Raja pada ketika itu mengingatkan bahawa warga negara ni satu perkara yang besar. Jadi tak boleh buka floodgate. Jangan bagi kepada orang yang tak layak dapat. Mesti ada elemen kawalan. Dalam arti kata lain, lakukan penyelidikan dengan cermat. So kita balik dan kita tubuhkan pasukan penyelidik. Dua tujuan. Pertama, kita kaji semua peruntukan undang-undang dalam negara kita yang berkaitan. Semua undang-undang yang namanya akta negara kita ada 840. Ya. Kemudian yang kedua, kita tengok pula amalan di negara-negara luar. Negara Commonwealth dan bukan Commonwealth. Dalam tajuk yang kita nak bincang. Daripada situ kita hasilkan matriks pindaan. Yang mana kita nak gugurkan, yang mana kita nak tambah, yang mana kita nak pindah. Matriks itu kembali kita bentang kepada kabinet dan kepada Majlis Raja-Raja. Itu prosesnya. Daripada situ barulah kita buat libat urus sehinggalah Blue Bill kita bentangkan dalam minggu ini. Baik. Kerana itu, daripada proses itu, maka antara perkara yang kita sebut adalah perkara 19B, kita tengok latarnya. Ini adalah foundling baby. Ketika undang-undang ini dibuat, tahun 50-an, 60-an dulu, foundling baby ini dibaca dengan dua presumption. Yang pertama, anak yang ditemui itu, tempat lahirnya di mana? Presumptionnya, tempat lahir adalah tempat di mana dia ditemui. Yang kedua, presumptionnya apa dia? Dia dilahirkan oleh ibu yang reside permanently. Yeah, at least. At least. Kecuali dibuktikan sebaliknya. Yeah. Itu ayat dia. Jadi, kes ni berakhir dalam penghakiman Mahkamah Persekutuan sebenarnya. Jadi, hakim membangkit perkara ini, hakim kemudian tanya. Hakim juga tanya, tugas siapa yang membuktikan sebaliknya? Jadi, hakim kata, tugas itu tugas kerajaan. Dalam arti kata lain, kena ada elemen siasatan di situ. Praktis sekarang ialah foundling baby bila ditemui, perkara 19B ini, perlembagaan boleh dapat, warga negara boleh dapat melalui pendaftaran, melalui kuat kuasa undang-undang atau automatik, melalui naturalisasi. Ini 3 jalan saja. Jadi 19B ini foundling baby dapat secara kuat kuasa undang-undang, tapi perlembagaan satu. Kita ada 14 lagi akta yang berkaitan dan kita ada kaedah-kaedah warga negara, banyak lagi. Jadi punca kuasa utama Perlembagaan Persekutuan, tapi dia ada akta pendaftaran kelahiran, akta kematian, akta perkahwinan dan segala macam. Jadi menguruskan atas nama tugas kerajaan. Jadi kamu hanya lihat dari bahawa perlembagaan memberikan kuat kuasa undang-undang, foundling baby adalah kuat kuasa automatik.
Tapi dia disertai dengan apa? Dia kena ada laporan Jabatan Kebajikan, kena ada laporan hospital, kena ada laporan polis. Mengikut akta kelahiran, seseorang yang mengetahui tentang suatu kelahiran, dia hendaklah segera mendaftar, hendaklah segera membuat laporan kepada pihak berkuasa. Okay? Jadi, salah faham bahawa jumpa foundling baby mesti bagi terus. There is a process. Yang tu kena respect dulu. Okay? Sekarang ini 19B itu berapa jumlah yang telah kita bagi kelulusan? 142. Baik, kalau dia tak dapat cara itu, dia masih foundling baby. Foundling baby maknanya masih bertali pusat. Kalau dia dah umur 3 tahun, 5 tahun, 7 tahun, 10 tahun, apakah dia dinafikan langsung? Jawapannya tidak. Dia diproses di bawah 15A. Sekarang ni statistik menyebut bagi setiap 10 kes foundling baby, 1 dapat secara 19B, 9 dapat secara 15A. Dapat tak warga negara? Dapat. Itu saya kena establish dulu. Okay ya. So itu keadaan dia. Jadi kebimbangan di kalangan yang memilih untuk berbeza pendapat terhadap cadangan ini adalah, pertama, kenapa pindah daripada kuasa undang-undang pada pendaftaran dan bagi kuasa pada menteri? Betul. Soal kuasa menteri tak timbul sebab dalam perkara warga negara memang sudah ada pemperuntukan pendaftaran dan kuasa menteri. Sudah ada. Sebab jabatan yang menguruskan Jabatan Pendaftaran Negara di bawah KDN. Dan jalur memohon kewarganegaraan secara pendaftaran memang ada, diberi kuasa kepada Menteri Dalam Negeri. Itu faktnya. Jadi kenapa mesti pindah dan bagi kuasa lagi? So this to question kuasa tu, dia bukan Saifuddin sekarang. Siapa pun tetap ada kuasa. Itu number one. Yang kedua adalah foundling baby dengan presumption pada ketika perlembagaan ini dibuat. Waktu itu kita tak ada 3.5 juta warga asing. Jadi presumption dia dilahirkan oleh ibu yang permanently resident sini, betul lah. Tapi sekarang, kalau dah kita ada 3.5 juta daripada 30 juta, makna possibility 1 daripada 10. Jadi orang tanya saya, apakah threshold sangat membimbangkan? Saya kata, hatta berlaku 1 atau 2 kes sekalipun, ianya tetap merupakan loophole kepada perundangan yang mesti kita perbetulkan. Kata, kalau boleh saya mencelah Datuk Seri, apa yang Datuk Seri jelaskan beberapa minit ni mempertahankan dan menutup loophole yang Datuk Seri risau, iaitu orang yang tak patut dapat warga negara dapat. Tapi bagi sudut yang lebih kemanusiaan Datuk Seri, loophole yang sepatutnya kita lebih khawatir adalah loophole orang yang tak ada kewarganegaraan ni, yang susah hidupnya. Itu yang patut kita tutup. Iaitu kita mempermudahkan bayi yang tak berdosa ni mendapat status kewarganegaraan. Bukan itu lebih penting daripada seorang dua yang secara teoretikalnya mungkin Kementerian Dalam Negeri khawatir? Tak, setuju. Ya, sebab itu tugas kerajaan ni nak mengimbangi antara tugas kemanusiaan, masa depan anak, status anak, pendidikan anak, kesihatan anak. Maknanya tak berhati perut lah kerajaan kalau tak ambil kira perkara itu. Di sisi lain, kita juga harus akui organised crime, sindiket pemerdagangan manusia, jual baby, ini tetap wujud. Tapi dosanya tidak di bayi itu, Datuk Seri. Kita tak dispute soal dosa siapa dan soal. Dari sudut keselamatan, kita tetap kena bagi weightage. Walaupun weightage kemanusiaan mungkin 90%, tapi jangan abaikan weightage keselamatan sebab ini kedudukan yang berlaku dalam realiti bernegara sekarang. Tapi akhirnya, berdasarkan kepada kenyataan yang dikeluarkan oleh Datuk Seri semalam, peruntukan yang dicadangkan itu dibatalkan. Ya, kita kekalkan status quo. Kekalkan status quo. Pada ketika sesi bersiaran ni, itu hasil daripada kita buat urus. Pandangan KDN satu bab. Kita dah bentangkan. Tapi kita jumpa dengan distinguished individual, pakar-pakar perundangan, civil societies. Saya jumpa Profesor Syah Faruqi, Dr. Tini, Malini, Cikgu Rahayu. Saya jumpa dengan Sohakam 3 kali. Saya jumpa dengan MP, backbenchers, pembangkang. Saya jumpa dengan kerajaan negeri. Saya jumpa semua. Dan ini bukan kerja tergesa-gesa. Kita mulakan Februari tahun lepas. Sekarang dah Mac dah setahun. Saya sila buat urus itu. Kemudian kita duduk balik. Ternyata ada 2 dikotomi. Satu, alasan kemanusiaan. Jangan hukum anak kerana kesalahan siapa yang menyebabkan dia lahir. Satu lagi, ada juga yang memberi weightage terhadap soal kedaulatan, soal kedaulatan undang-undang, soal ancaman keselamatan, soal jenayah dan sebagainya. Jadi kita perimbangkan begitu. So apa berlaku? Semalam saya bentang balik kepada Jemaah Menteri.
Jemaah Menteri beri weightage lebih kepada kemanusiaan. Kepada kemanusiaan. Adakah Datuk Seri boleh memberi jaminan bahawa KDN akan rule out dalam masa depan bahawa pindaan yang nak dibuat itu tidak akan dibawa semula? Saya nak sebut begini, Harry. Ini selepas tahun, saya harus akui, berlaku trust deficit yang sangat serius. Publik terhadap kerajaan. Akibat daripada legacy yang lepas. Apa dia? Yang pertama, permohonan untuk mendapat warga negara ni, ini adalah cerita 7 tahun, 10 tahun, 15 tahun. Malam saya di Kedah penyampaian, saya tanya berapa tahun tunggu? 15 tahun. Baik, sekarang kalau saya kata saya akan selesai dalam masa setahun, orang tak percaya. orang tak percaya lah. Hari pernah jadi menteri. You pun berada pada posisi itu. You mengharap orang percaya. But sekarang, apa yang saya kata, yes. Sebelum saya cakap, saya buktikan. Sehingga 7 Mac baru ini, semua kes semacam Surani Kempe telah saya buat keputusan. 3,000 jumlahnya. Tak ada lagi kes. Ini bagi ibu yang melahirkan, ibu Malaysian yang melahirkan anak di luar negara. Tak ada lagi. Selesai semua? Selesai semua. Semua? Okay. That's number one. Dan sebelum tu, kita letakkan asas dulu sebab mungkin ada orang yang tak faham. Di bawah Perlembagaan Persekutuan 15A. 15A ini adalah kuasa Menteri Dalam Negeri. Ya, betul. Untuk memberi kewarganegaraan. So ini dikenali sebagai permohonan 15A lah. Betul. Berapa banyak sebenarnya 15A? 59,000. 59,000 daripada 150,000. Hari saya kutip data daripada 2013. Saya kena ucap terima kasih kepada Syamuddin Hussein kerana dia yang memulakan pengumpulan data tu. Sebelum tu tak ada langsung. Tak ada orang buat. Ni yang bersama dengan Menteri DHRA. Menteri Keselamatan Dalam Negeri, Menteri Dalam Negeri yang pertama yang mula mengumpulkan data permohonan warga negara di negara kita. Bermula 2013. Baik itu saya boleh jawab dengan fasih. 2013 sampai sekarang. Total semua berapa? 150,000 permohonan untuk mendapat warga negara melalui semua jalur. Yang pertama tertunggak 14. Yang masih tertunggak 150,000. Yang masih tertunggak 49,000. 49,000. Saya telah buat keputusan 14,000 dalam masa setahun. Kebanyakannya adalah dalam kes 15A. Sebab itu, saya cuba establish apa pun keputusan saya nak buat mesti berasaskan data. Data-driven policy. Data-driven action. Saya boleh instruct pegawai saya, provided saya dibekal maklumat yang kredibel. So saya sekarang kami ada data science at KDN. Sebab KDN ni kaya dengan data. JPN data, agensi data, polis data, immigration data. Ambil saja data itu, crunch data, massage data, dia menghantar kita banyak isyarat. Antaranya 150,000 jumlah permohonan. Masih belum buat keputusan 59. Semua kategori. Bawah 14, bawah 15A, 15.1, 15.2, 16, bawah 19, bawah 30. Jadi kita boleh crunch dari data, kita tengok yang paling banyak 15A. Apa maksud 15A? Permohonan warga negara kategori anak angkat. Anak tidak sah taraf. Anak terdampar atau foundling baby yang kemudiannya diletak di bawah pusat jagaan. 59,000. Kita dah selesai 35,000. Okey, Datuk Seri Saifuddin, 49,000. Ya. Kes yang tertunggak ni. Sekarang, ya. Apa KPI dia? Dikeluar sekejap, boleh sebut? Ya. Dalam kes 59A, dalam kes 15A, yang paling banyak, ada 14,000 lagi. Saya akan selesaikan. Bismillahirrahmanirrahim. 31 Disember 2024, selesai. Keputusan 14,000 berbaki. Saya nak buka kitab baru lepas pindaan perlembagaan ni dimulakan. Sebelum dikuatkuasakan pindaan ini? Sebelum dikuatkuasakan. Selesai semua dulu. Komitmen besar tu. Yes, dan saya yakin boleh. Datuk Seri mempunyai capacity di KDN untuk clearkan semua file? Boleh. Dan bukan sekadar itu, saya bentangkan sekarang ni proses sangat transparent. 3 bulan 14 hari, JPN mesti selesaikan, bakinya KDN. Dan saya bentangkan panduan memproses kaedah permohonan warga negara bentang pada Jemaah Menteri dan diberikan perakuan. Sebab sepaham saya KJ dengan Tok Sri, selama ini proses dan prosedur itu tidak ada dan tidak jelas. Sebelum kita pergi kepada 3 pindaan yang masih lagi ada sedikit keraguan, nak bincang soal pokok ni sekejap Tok Sri. Sebab apa yang Syaril kata,
Dia tak transparent. Ya. Kita pun tak tahu minta pemastautin tetap PR berapa lama. Ya. And then bila dapat rejection letter, dia rejection saja. Tak ada sebab. Dia tak ada bagi sebab. Betul. Macam kena buang UMNO. Dan macam kena buat UMNO. Kena mohon semula. Ya. Itu baru minta PR. Betul. Belum lagi soal kewarganegaraan. Jadi Datuk Seri boleh tak Datuk Seri bagi jaminan kepada pendengar dan menonton kita selepas ni clear. Kalau duduk di sini selama X number of years, layak untuk dapat PR. Betul. X number of years, layak untuk dapat kewarganegaraan. Yes. Baik itu Khairi pernah jadi menteri. Syahrir belum. Tugas banyak menteri, kali sebut tu. Ya. Ini macam seolah-olah panggil kita balik. Tugas menteri apa? Set the direction, provide leadership. Yes. Ya. Betul tak? Betul. Kalau kita set direction bahawa kita nak selesaikan isu permohonan warga negara, and provide leadership, facilitate. Kalau sebelum itu belum ada peraturan jelas, ada kan? Untuk jadi kita ni bukan saja ada responsibility tapi accountability bentang pada jemaah menteri. Kemudian lepas ini kita akan hebatkan. Sebelum ni tak ada. Okey ya. Kerana saya tak mau ada blame game hari ya. Apa dia persamaan antara kita? Baik kuat kuasa undang-undang ataupun pendaftaran. Anak angkat ke, foundling baby ke, anak tak sah taraf, pada akhirnya anak ini mesti ada warga negara. Ya. Kita nak facilitate begitu. Sebab Betul. itu Gari Pandu sebut tadi, mohon PR. Mohon, tunggu. Kalau standardnya apa? Bagaimana status permohonan dalam proses. Telah terima dalam proses. Telah terima dalam proses. But sekarang hari, how do you explain saya selesaikan 14,000? Setakat Mac ni 14,000. Bila kita set hala tuju dan kita tengok tata cara, tapi jangan compromise dari sudut dokumen-dokumen wajib. Sebab ada dokumen palsu. Itu alasan penolakan. Ada juga tak lulus tapisan keselamatan hari. Ada juga masa mohon. Tapi adakah Datuk Seri satisfied bila tapisan keselamatan ini dibuat? Sebab kadang-kadang dia tanpa dokumen. Baik. Tapisan keselamatan ini, Harry, kita sebenarnya Persatuan Keselamatan ada keupayaan. Saya tak ada ragu sikit pun dari segi kompetensi mereka. Kan? Sebab saya tengok sejumlah senarai dalam kategori blacklist dalam negara kita dengan segala sebab. Okay? Saya ambil beberapa sampel dan saya kata pasal akui lah. Sistem ni established and competent. Saya letak situ dulu. Kadang antara perkara yang tak membolehkan kelulusan diberi, dia mohon tapi dia ada luar negara. Baru ni saya serahkan 35 penerima yang berjaya dalam kategori ibu melahirkan mereka di luar negara. Saya panggil, sudah lulus ni, berada di luar negara. Nampak? Maknanya ada juga syarat permohonan ni adalah kalau kita pemohon, yang kita pohon tu dipanggil subjek. Kita pemohon ada dokumen. Subjek ni dipohon, rukunnya adalah mesti berada dalam negara. Kalau tak dalam negara, dia reject masa tu juga. Ya. Dia kena buktikan dia keberadaan dalam negara. Itu memang syarat. Tapi masa dia pohon, dia ada dalam negara. Masa kita lulus, dia tak dalam negara. So tak apalah, kita dah lulus. Sebab itu saya boleh sebut dengan jelas 3,000 dalam permohonan seperti kes Surani Kempe yang diperjuangkan oleh Family Frontier, semua setakat 7 Mac tangan saya memberikan perakuan tanda tangan keputusan terhadap permohonan mereka. Baik Datuk Seri, kita dengar bahawa pejuang-pejuang Suryani Kempe dan juga seangkatan dengan beliau sebut bahawa mereka sanggup tidak melihat pindaan berkenaan dengan kes mereka dibawa sekiranya ada peruntukan-peruntukan yang dibandel yang dianggap sebagai agak zalim. Jadi dua tadi Datuk Seri dah explain, founding Kabinet Jemaah Menteri telah membuat keputusan lebih memberi keberatan kepada kemanusiaan berbanding dengan keselamatan. Okey, tak apa, kita selesai di situ. Kita nak dengar ringkas bincang berkenaan dengan 3 lagi pindaan yang menjadi keraguan dan mungkin Datuk Seri boleh explain. Yang pertamanya adalah ayat mastautin secara tetap dimansuhkan daripada teks asal perkara 14-1B section 1A bahagian 2 jadual kedua. Maksudnya peruntukan ini adalah untuk mencegah masalah tanpa kewarganegaraan diwariskan dari satu generasi ke satu generasi. So sekarang ni jika ada anak kepada 2 orang yang bermastautin tetap di Malaysia, dia boleh dapat kewarganegaraan.
Malaysia. Tetapi bila pindaan ini jika dilulus nanti, maka anak seorang yang lahir kepada dua ibu dan bapa yang bermastatin tetap tidak lagi layak mendapat kewarganegaraan secara automatik. Bayangkan tu Sri, kalau dua ibu bapa tu stateless. Dan ada banyak kes macam ni di Sabah dan Sarawak. Kes suku Lundayu sebagai contoh di Tenem. Dia ada IC merah. Dulu kita bagi IC merah kepada dia orang. Dia orang tak ada, they don't have citizenship. Anak dia lahir dan anak dia sepatutnya layak mendapat kewarganegaraan sebab parent dia duduk di Malaysia. Dah lama duduk di Malaysia, Sabah, Sarawak for a long time. In fact, since birth. Tetapi tiba-tiba Datuk Seri deny anak mereka dapat kewarganegaraan. Jadi sekolah tak dapat pada kadar warga negara Malaysia. Kesihatan pun sama juga. Why do you do this? Baik. Ada dua bahagian saya nak sebut. Pertama, saya baca handset parlimen pada masa On Jaafar bentangkan perkara ni, di mana anak kepada PR holder ni, IC merah ni dapat jadi automatik. Dalam handset tu disebut secara spesifik, dia rujuk kepada rakyat Singapura, orang Singapura. Pada masa itu dalam handset tu disebut begitu. Ya, mana niat asal dia ke situ sebenarnya. Itu niat asal. Tapi amalan selepas itu, siapa saja yang IC merah dapat cara automatik lah. Tapi niat asal, itu saya kalau nak bentang nanti dalam parlimen, saya kena careful betul-betul teks saya tu. Sebab satu, di hari muka nanti, itu akan ada weightage. Rujukan tentang niat sebenar kerajaan. Nak menyusahkan, nak mempersulit atau nak mempermudahkan. Baik, saya baca yang itu dalam handset. Baik. Sejak daripada tahun 63 sampai sekarang hari, berapa ramai yang dapat warga negara secara automatik melalui jalur ini, maknanya parent IC merah, 730,000 sejak 1963. Jadi technically siapa hari ini yang pegang IC merah, dia masih ada warga negara dia. Tak semua ke? Tak, technically begitulah. Basis dulu, sebab saya kan sampai pada kes Sabah sekejap lagi. Technically bila dia ada di sini pegang IC merah, bermaksud dia masih ada warga negara. Itu foreign citizen. Tak ada masalah. Tapi dalam law ni, pindaan ni, dia tak distinguish foreign citizen dan stateless. Baik, saya akan jelaskan yang itu. First step dulu. Sekarang ini, kalau dia masih lagi rakyat Indonesia, rakyat Jerman, PR, dia kat sini, PR, dan anak lahir automatik, kita kata tak lah. Anak lahir pendaftaran lah. Macam layanan diberi kepada PR kita di luar. Correct. Sabah. Apa langkah ke depan kita? Sekarang ini, KDN dan Kerajaan Negeri Sabah, kita wujudkan satu jawatankuasa untuk menangani perkara ini. Sebab dia Sabah ni lebih kompleks. Orang tak percaya jawatankuasa ni tu. Trust deficit. Why not kita buat pindaan kata bagi stateless, kita masih lagi bagi secara automatik. Perkara ni sebenarnya hari, siapa pun pernah berada sebagai anggota pentadbiran tahu kompleksnya seperti mana RCI finding tahun 2012. I mean, kita terima hakikat tu dulu lah. Maksudnya Palau 40,000 bilangannya, kemudian mereka yang datang dari Filipina, daripada Indonesia, datang sebagai pelarian, beranak pinak, gunakan kad IMM 13, kad burung dan segala macam, and now 19B kata lahir sini automatik. So, kerajaan Sabah merasakan bahawa kalau jumlah ini diterima secara terbuka, lamsam gitu, dia merubah. Sebab itu. But so far Tok Sri, sebelum pindaan ni buat, apa yang berlaku? Automatik tak ada pun lambatkan yang... Kes sebenarnya, dalam kes yang kategori ni, jumlah permohonan pada Sabah berapa? 16,000. 16,000. Sebab itu kita kata, saya bukan saja buat dengan Sabah, saya buat dengan Sarawak juga. Tapi ini status quo. Tapi kalau kekal status quo, dia tak akan menyebabkan lambakan. Baik, saya sebut bahawa prosesnya Khairi juga sebut tadi. Sebab itu saya kata, saya tak nak guna perkataan dinafikan. Cuma kita alih daripada automatik pada pendaftaran. Dia tetap dapat. Setelah dia memenuhi semua syarat permohonan. Itu aja cerita dia. Sebab ada 3 jalur. Kalau kerajaan nak adakan elemen siasatan, kalau tak boleh. Nak elemen siasatan. Jadi trust deficit tu kena kurang dululah. Sebab itu kita come out dengan SOP bahawa setahun selepas ini, kes tertangguh, 31 Disember selesai. Saya ulang banyak kali ni. Selepas daripada ini,
kita ada SOP yang mengikat KDN dalam memproses isu kerakyatan, isu warga negara setahun. Bezanya Datuk Seri, Datuk Seri Menteri Dalam Negeri yang committed dalam hal ini, committed dalam membuat peraturan SOP dan sebagainya. SOP peraturan ni menteri berubah boleh berubah Datuk Seri. Pindaan perlembagaan Datuk Seri bawa ni kekal. Betul. Saya tak nafikan itu. Sebab itu kita perlu orang macam Khairi dengan Syahril untuk balik supaya komitmen itu berterusan. Datuk Seri tak boleh pertimbangkan membuat sedikit pindaan untuk membezakan stateless dengan mereka yang stateless dah PR ada warga dengan foreign citizen PR. Saya asingkan antara dua lah ya, sebab melalui libat urus saya dengan kerajaan negeri Sabah dan kerajaan Sarawak. Saya harus akui dalam konteks Sabah jauh lebih serius, tak semudah yang kita gambarkan lah. Sarawak straightforward. Sarawak ni kerajaan negeri Sarawak dan KDN kita form, dia kumpulkan database, dia serah, kita go through, semua selesai. Tapi Sabah kita tak tahu berapa besar angkanya. Okey. Itu isu dia. Okey, kita pergi kepada dua lagi sebelum kita break. Minta maaf kepada pendengar dan penonton, agak teknikal sikit, tapi kita nak selesaikan supaya memudahkan pembentangan Datuk Seri nanti sebab dah boleh rujuk kepada keluar sekejap. Jawapan rujuk kepada keluar sekejap. Okey, yang kedua adalah pindaan perkara 262 Datuk Seri berkaitan dengan perkara 15.1, tarikh perkahwinan digantikan dengan tarikh mendapat warga negara. Untuk makluman pendengar dan penonton, ini untuk kita eliminate kes-kes marriage of convenience, perkahwinan yang dibuat semata-mata untuk mendapat kelebihan kewarganegaraan dan sebagainya. Jadi pindaan ini dia telah pun gantikan tarikh perkahwinan digantikan tarikh mendapat kewarganegaraan. Maksudnya kewarganegaraan itu boleh dilucut, dibubarkan kurang 2 tahun selepas isteri tersebut mendapat kewarganegaraan. Andai kata dia bercerai. Andai kata dia cerai lah. So KDN ataupun kerajaan boleh lucutkan kewarganegaraan. Asalnya adalah tarikh perkahwinan, sebab kita tak nak lepas 2 tahun kahwin dapat ni kewarganegaraan, cerai, maknanya marriage of convenience lah. Andaian dia marriage of convenience. Tetapi bila diganti dengan tarikh mendapat kewarganegaraan, macam mana itu boleh buktikan marriage of convenience, Dr. Sri? Sebab biasanya nak dapat kewarganegaraan setakat inilah proses dia 10-15 tahun. Takkan 10-15 tahun marriage of convenience. So ini menyusahkan orang yang betul-betul kahwin tapi atas masalah-masalah yang valid mereka cerai. Ya. Ini dia kebanyakan untuk perkahwinan civil lah ya. Ya, saya nak bagi contoh Dia begini. Isteri warga asing berkahwin dengan lelaki tempatan. 5 tahun pertama, dia dapat pas pasangan. Okay, dipanggil spouse visa. 2 tahun berikutnya, dia dapat IC merah. Tahun ke-8, baru dia boleh dapat warga negara. Okay, ya? Dalam keadaan biasa, praktis sekarang, tidak akan berlaku seorang yang mendapat warga negara selepas 2 tahun berkahwin. Tak berlaku. Okay. Jadi, mulanya kita terfikir, kenapa mesti ada begini? Memang takkan ada wanita warga asing yang mendapat warga negara 2 tahun lepas kahwin. Sebab dia akan pegang 5 tahun pas pasangan, 2 tahun IC merah. Tahun ke-8 baru kalau cepat dia dapat. Baik, itu kita rasa semacam dari sudut praktis tak berlaku. Jadi 2 tahun selepas warga negara tu lebih mudah sabar. Ya, baik. Marriage of convenience ni salah satu daripadanya lah. Dari salah satu. Kadang-kadang perempuan tu umur 21, pasangannya umur 80. Memang ada lah. Sebab JPN juga mendaftar perkahwinan. Tapi ada bukti yang itu cinta sejati. Pernah berlaku lah maksudnya. Saya pun ada contoh yang saya pun boleh jadi pendaftar perkahwinan tu, saya kena teruk dengan pasangan bersatu kan. Jadi maknanya berlaku bukanlah kata kita reka tak, berlaku. Itu satu. Baik. Yang kedua, Harry, isu pelucutan warga negara. Jangan gerun tengok, memang ada sungguh dalam perlembagaan persekutuan ni. Sama ada you dapat secara automatik atau cara pendaftaran atau cara naturalisasi. Ada keadaan di mana pelucutan boleh berlaku. Misalnya
Tahun 2020 ada seorang wakil rakyat di Sarawak. Dia dah menang dah. Tiba-tiba ditunjukkan bukti bahawa dia juga jadi warga negara satu negara luar. Okey. Maknanya ketika itu dia dikendaki membuat pilihan. Lucut kalau salah satu bagi kita tak recognize dual citizenship. Jadi perkara pelucutan warga negara ni hari bukan baru Saifuddin perkenalkan. Memang ada betul. Ya, betul. Okey ya. Tapi prosesnya agak tedious juga. Nak lucut ke warga negaraan. Ya. Dia kena bagi notis. Dia tu diberi peluang untuk memberi alasan. Ada peguam dia boleh hire. Ada jawatan kuasa yang dilantik oleh menteri. Ada proses dia. Baik. Kalau cerai mati tak terpakai. Ni cerai hidup je ni. Ya. Cerai mati tak terpakai. Ya. Jadi, basis yang paling kuat adalah dalam keadaan biasa takkan berlaku seorang tu mendapat warga negara selepas 2 tahun perkahwinan. Tidak akan berlaku. Okey. Kita ambil contoh jika pindaan ni lulus. 2 tahun selepas dia mendapat kewarganegaraan. Dalam kes just kita nak bagi contoh kepada pendengar lah ni Datuk Seri. Dalam kes dia dapat kewarganegaraan, foreign wife ataupun foreign spouse. Ya. Dan dia terpaksa buat pilihan sebab dia ada 2 pasport, kita tak benarkan 2 pasport, so dia give up dia punya original citizenship. Ya. Tiba-tiba KDN datang lepas dia cerai kata okey kita nak lucutkan. Dia jadi stateless. Dah, keadaan macam tu tak boleh. Tak boleh. Dalam undang-undang menyebut dengan jelas. Okey. Kerana keputusan kita melucutkan itu membawa kepada dia tak ada warga negara, maka pelucutan tak boleh berlaku. Okey. Tak boleh berlaku. Ada caveat kat situ. Ya. Okey. Dalam perlembagaan dia stated, saya lupa fasal dia lah. Ya. Yang tu jelas. Clear. Tu clear. Last Datuk Seri adalah berkenaan dengan umur. Ya. 21 ke 18. So dengan mudahnya sekarang ni by 21 kena mohon kewarganegaraan. Kena settle. Ya. Datuk Seri cadangkan untuk turunkan kepada 18. So memendekkan tempoh untuk memohon kewarganegaraan. So orang komplain you are giving less time. Okey. Background dia begini. Negara kita tidak mengiktiraf 2 warga negara. Saya ambil contoh kes Surini Kempe. Apabila pindaan nanti memasuk perkataan ibu atau bapa atau keduanya sekali, anak dapat automatik warga negara. Anak Surini Kempe automatik dapat warga negara. Kalau selepas ni lah. Ya. Baik. Sekarang dia dah dapat dah, anak dia dah dapat dah melalui 15A. Tapi kita cerita ke depan dalam kes nak mudah faham. Anak yang dilahir luar negara, dia dapat secara automatik warga negara Malaysia mengikut ibu. Pada masa yang sama, dia juga warga negara luar mengikut bapa. Betul tak? Jadi dia ada 2 warga negara kan? Jadi pada umur berapa dia patut give up satu? Pada umur 18. Itu sebenarnya background asal kita. Pada umur 18. Dia kena buat pilihan. Dia kena hadir dan dia kena buat keputusan lepaskan satu. Ada proses lah, angkat sumpah dan sebagainya. Baik. Kenapa 18? Akta kanak-kanak mengatakan 18 lah hak dia. Kenapa 18? 18 umur mengundi. Ya. Okey. Jadi ketika umur 18 dia boleh mula buat keputusan, maka dia ada 3 tahun. Selepas itu dia boleh maklumkan mula dia nak buat keputusan dan dia ada 3 tahun sebelum dia memutamatkan. Sampai umur 21. Okey, dan dia boleh tambah lagi 12 bulan. Praktis ini sebenarnya amalan Singapura. Kita ikut Singapura. Baik, yang kedua. Umur 21. Katalah selepas 18, dia dikata hak umur yang dia boleh memohon warga negara. Secara yang kita pakai. Kalau umur lebih, macam mana dia nak mohon warga negara? Dia mohon melalui perkara 19 Perlembagaan Persekutuan. Betul. Sebelum kita pergi ke situ, kes-kes dia adalah melibatkan mungkin bukan kes-kes yang dia ada luxury untuk pilih kewarganegaraan. Sekali lagi kepada stateless lah. Kepada stateless. Kes-kes di mana dia tak ada. Dan dia terpaksa nak memohon pada usia 18 tahun. Dia pun tak tahu apa. Kalau mengambil masa dalam 5 tahun, 6 tahun, that means pada usia 12 tahun dia kena ada awareness untuk buat permohonan, untuk start buat permohonan tersebut. Dia tak ada awareness. So apa jaminan yang diberi kepada kes macam ni? Selepas 18 tahun boleh, dia boleh mohon melalui perkara 19 naturalisasi. Ya, itu jalan dia mendapat warga negara. Dan apa proses dia? Adakah proses itu dimudahkan bagi mereka? Ya, itu yang sekarang ni isu trust deficit saya sebutkan. Mungkin Datuk Seri nak ceritakan sikit. Sebab itu sekarang ni apabila kita dah jelas jalur-jalur untuk mendapat warga negara, sama ada kuasa undang-undang, pendaftaran atau naturalisasi, dia bermula dengan 14, 15, 16,
19 dan 30. 30 ni waham. Perkara yang timbul syak, timbul ni kan. Contoh nama dia Cik Hamzah, CH, tertinggal koma. Itu waham lah. So kalau dia boleh establish memang itu nama dia, selesai lah. Dia begitu cermat sekali dalam isu warga negara ni. Jadi kes tadi, bawah 19. Maknanya jalur naturalisasi. Selama dia orang faham, 19 ni untuk tim bola ya. Ya, satu negeri dia kata dia nak ambil pemain Argentina sebab pemain ni bagus, nanti dia beritahu dengan coach Malaysia untuk main Malaysia. So guna 19. Kes ni sangat kecil. Ya, kes 19 ini juga digunakan kalau suami warga asing berkahwin dengan wanita tempatan. 5 tahun pas pasangan. Dia kena, kalau wanita tadi 2 tahun. Kalau lelaki ni kena tunggu 7 tahun. 12 tahun. Tahun 13 baru dia boleh mohon warga negara melalui 19. Perkara 19. Ya. So kalau umur 18 dan dah lewat, dia akan guna perkara 19. Dan prosesnya biasa. Dia hadir sendiri, ada dokumen yang berkaitan. Saya rasa Datuk Seri, apa yang Datuk Seri terangkan ini semua valid andai kata komitmen Datuk Seri yang awal tadi betul-betul dapat dilaksanakan oleh Datuk Seri dan menteri-menteri dalam negeri selepas ini. Ya. Maknanya kalau dia tak mengambil masa 10-15 tahun, okey 18 tahun pun rasa okey. Kalau prosesnya cepat dan terus. Saya nak conclude segmen ni cara kalau boleh. Kalau saya nak tambah sikit. Okay, tambah sikit. Just last question dalam section ni Datuk Seri, mungkin soalannya sedikit delicate, iaitu hubungan Datuk Seri dengan penjawat-penjawat awan dalam Kementerian Dalam Negeri. Tujuan saya tanya soalan ni ialah persepsi di luar sana, mungkin bila tanya dengan NGO, dengan CSO dan sebagainya. Pandangan mereka adalah birokrasi dan juga entiti Kementerian Dalam Negeri ini biasanya agak hardline, agak konservatif dalam urusan-urusan ini. Saya gemar mendengar Datuk Seri kata tadi, peranan menteri adalah untuk provide leadership dan direction. Cuma nak tanya kalau Datuk Seri boleh kongsi, how is your relationship, hubungan dengan Kementerian Dalam Negeri, dengan penjawat-penjawat awam sendiri yang mungkin pandangan mereka agak hardline dalam hal ini? Saya tak nafikan. Setahun yang pertama, saya buat assessment, saya observe, saya cuba faham semua itu. Tapi pada momen ini, sedang kita bersiaran ini, kalau skala 1 hingga 10, saya bagi 9. Keyakinan saya terhadap kompetensi mereka, dedikasi mereka, komitmen mereka untuk jayakan apa-apa polisi yang saya set target dan saya tentukan arah tuju. Macam mana Datuk Seri nak tentukan bahawa legasi ini akan diteruskan selepas Saifuddin Nasution tidak ada di KDN? Sebab apa? Dia punya default setting di KDN ni, macam Syaril kata, agak konservatif. Ya. Agak lebih kepada keselamatan. Datuk Seri kata jalur untuk mendapat kewarganegaraan ni sekian-sekian tarikh, sekian-sekian tahun dan sebagainya. I can give you my personal example. Abang ipar saya 20 tahun baru dia dapat. Tak jumpa Saifuddin lagi. 20 tahun baru dia dapat kewarganegaraan. Sedangkan dah kahwin dengan kakak saya, duduk di sini 20 tahun, anak dah 2 orang. Saya risau Datuk Seri tak ada nanti, I mean you want to bring some progressive changes, tetapi dia revert kepada birokrasi yang lama. Of course kita punya wish list tu panjang hari. Ideal kita, tekad kita tu panjang lah. Okay? There are things yang elemen within kawalan kita. Ada juga elemen di luar kawalan kita. Saya pernah pegang beberapa kementerian. Kementerian Sains, Kementerian Kesihatan, Kementerian Belia. Okay. Kalau saya tanya boleh, apa jaminan ya legacy dan polisi semua yang you dah letakkan itu, dengan segala macam kebaikan dan manfaat, ada jaminan tak your successor akan teruskan? Kita pun tak boleh pegang keadaan itu. Saya cuma boleh harap bahawa ketika tajuk ini dibawa, ini satu keberanian oleh kerajaan hari ini. Semasa hari badalan kabinet pun, saya yakin perkara ini dibincangkan. Saya tengok nota lama, nota Jemaah Menteri lama, benda ni bincang, bukan saya bincang, panas. Tadi boleh betulkan saya, tapi I read all those documents. Saya antara yang memanaskan. Saya tahu ada 1-2 menteri lagi dan aliran konservatif pun ada dalam momen itu. Sebab itu ada atau tidak keberanian untuk push buat macam sekarang? Tak adalah, sebab dia akan ada implikasi politik. Pada kita, kalau kita yakin benda tu betul, let's do the right thing. Proceed. Okay. Ada tak jaminan bahawa penerus selepas ini akan laksanakan seperti yang kita nak? Kita cuma boleh letakkan basis dan landasan.
dari segi pindaan akta, ada 14 akta yang kita kena pindah. Ya. AG kata menyusul pindaan perlembagaan ini, mestilah KDN uruskan pindaan akta-akta berkaitan, kaedah-kaedah dan peraturan. Itu usul. Dan belum habis lagi. Saya kena semak semua tu secara precise. Jadi kalau ditanya oleh Syahrir, ada tak jaminan tu? Of course saya tak boleh jamin dah. Tapi saya fikir dengan debate yang semakin meluas sekarang tentang hak, tentang kemanusiaan, tentang tanggungjawab kerajaan, saya fikir siapa pun yang akan mengambil alih. Kerana saya fikir mereka akan ada satu clarity dalam soal warga negara ni. Apa dia? Close the gap of trust deficit ni. Come up with a clear SOP. Kena ada elemen of transparency. Saya fikir itu yang tuntutan masyarakat sekarang. Tok Sri, pembentangan minggu ni? Kalau tak ada halangan hari, dia akan berlaku pukul 11 pagi, bacaan kali pertama pada hari Isnin. Hari Isnin. 11 pagi, bacaan kali pertama. Kena keluar awal hari ni. Isnin. Ya. Saya akan teks bacaan kali pertama pendek aja. Ya. Kemudian kita kena 1 hari letak di atas meja. Lepas tu perbahasan mungkin hari Selasa, hari dan Rabu. saya fikir by now Blue Bill akan dicetak pada ketika itu. Perlu dirujuk semula kepada Majlis Raja-Raja? Tak perlu? Hal itu telah dikenalikan oleh Perdana Menteri waktu mengadakan pre-kabinet dengan Agung bahawa ini, dan dah selesai dah pun diuruskan. Begitu juga semalam dan Menteri dengan Premier Sarawak, dan dia juga akan berkomunikasi dengan Sabah. Okey Tok Sri, kita break seketika dan kembali seterusnya dengan segmen berkenaan dengan KDN. Selamat kembali ke episod Keluar Sekejap, episod ke-91 sama dengan Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, Menteri Dalam Negeri, dan juga Setiausaha Agung PKR, Ketua Setiausaha Sekretariat Pakatan Harapan. Kita masih lagi bincang berkenaan dengan government and policy sebelum kita pergi ke segmen hangat politik kemudian. Datuk Seri mendapat portfolio yang sangat-sangat penting dalam kerajaan ni, KDN ni, antara kementerian yang paling kanan, kementerian yang ada implikasi kepada kehidupan harian rakyat yang sangat-sangat mendalam, agensi-agensi yang sangat powerful, daripada polis, immigration, jabatan pendaftaran, ADK dan sebagainya, law and order di bawah Datuk Seri, dan Datuk Seri setiap malam kena fikir soal keselamatan, ketenteraman awam. It's a big job lah. It's a big job. Datuk Seri datang masuk ke KDN sebagai seorang sosok politik yang berasal daripada ideologi politik reformasi, progresif. Ya, kalau kita nak kata UMNO tu mungkin konservatif, PH lebih kepada progresif. Banyak pindaan, banyak reformasi. Ya, slogan pun reformasi tu. Manifesto Pakatan Harapan pada tahun 2018, antara lain pada tahun 2018 telah menuntut ataupun menjanjikan pemansuhan. Kita ambil 2 sajalah Tok Sri. Akta Hasutan dan juga Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas ataupun SOSMA, yang menggantikan Akta Keselamatan Dalam Negeri ISA satu ketika dahulu. Sebab walaupun SOSMA ini menggantikan ISA yang dikatakan zalim, SOSMA ni masih lagi ada peruntukan di mana boleh ditahan tanpa bicara selama 28 hari. Baik, kita fast forward ke hari ini. Tidak ada apa-apa pindaan kepada kedua-dua akta tersebut. Saya kaji Tok Sri berkenaan dengan SOSMA ni. SOSMA ni kalau Tok Sri ingat pada 23 bulan Mac tahun 22, pada waktu itu kerajaan, kalau tak silap di bawah kerajaan Tan Sri Mahyudin, saya pun ahli jemaah menteri, kita kalah. Kita kalah. Usul untuk melanjutkan tempoh kuat kuasa subsection 4/5. Ini kalah kali pertama, berjaya kali kedua. Ini peruntukan dalam SOSMA yang membenarkan penahanan tanpa bicara selama 28 hari. Jadi dia kena renew setiap 5 tahun lah. Bawa ke Dewan Rakyat untuk diluluskan, kalah.
Ya, kalah. 84 bersetuju, 86 tidak bersetuju. Saya sebut ni sebab saya nak establish pendirian Pakatan Harapan. 86 yang tak bersetuju tu semua Pakatan Harapan. That means position Pakatan Harapan. 50 tidak hadir. Saya check Hansard, saya pun check Hansard Datuk Seri. Datuk Seri tak hadir. Sama ada Datuk Seri kuat ponting ataupun Datuk Seri dalam hati dah setuju Sosma ni betul tak tahu. Kita tak tahu. Ya, sebab saya check dia undi 3 kali. Tiga kali Datuk Seri tak hadir. So tak hadir. Saya check Hansard Datuk Seri. So saya buat rumusan sama ada Saifuddin Nasution ni kuat ponting pada parlimen yang last ni ataupun dalam hati Datuk Seri sebenarnya sokong Sosma. Jadi bila jadi Menteri Dalam Negeri, Datuk Seri kekal Sosma seperti sedia ada. Apa jawapan Datuk Seri? Baik. Itu tak lulus yang pertama. Kemudian dia lulus. Sebenarnya di belakang tabir berlaku libat urus. Saya waktu tu mewakili KSU PH dengan Menteri Dalam Negeri masa itu. Datuk Hamzah. Ya. Ada koresponden antara kami, ada pertemuan. Jadi akhirnya diatur sesi penjelasan, dibawa tim Bukit Aman, saya kumpulkan ahli-ahli Parlimen PH dan diberikan rasional dan justifikasi kenapa ada keperluan untuk perkara ini diberikan yes pada itu kan. Dan selepas itu berlakulah yang fakta yang hari dipetik itu sebelum itu. Kemudian dibentang kali kedua. Okey ya. Maknanya sejarah mencatat bahawa ada momen di mana sense tu rasional tu prevail juga lah pada ketika itu. So 2018 waktu menjadi pembangkang tak ada sense lah. Tidak jugalah. Maksud saya pada momen itu peringkat pertama yes kita nak tunjuk lah kan. Come and talk. And then we see. So sekarang ni Datuk Seri sebagai Menteri Dalam Negeri, Sosma tu puncakuasa Menteri Dalam Negeri, setuju dengan peruntukan detention without trial? Saya nak tengok begini Harry ya. Apabila saya masuk minggu-minggu awal tu minggu diperdengarkan taklimat tentang Sosma, saya tengok perkara 13 tu yang paling kontroversi, iaitu dia bukan soal tahanan tanpa bicara tu lagi, sebab berbeza yang dulu ASA dengan sekarang ada akses dan tempoh yang pendek, akses peguam sebagainya. Yang paling crucial, yang paling kritikal, yang paling kontroversi adalah ikat jamin. Ya, dia ada bail, bailable, unbailable, and non-bailable. So keadaan-keadaan itu yang menjadikan kontroversi. Waktu itu saya terus memulakan perbincangan-perbincangan awal dengan pasukan polis dan juga dengan Timbalan Menteri masa itu Ram Kapal Singh. Ada beberapa siri workshop khusus untuk tengok itu saja. Sampai sekarang proses itu masih berjalan. Okey ya. Proses itu masih berjalan. Libat urus untuk melihat komponen mana, section mana dalam Sosma itu yang berdasarkan kepada realiti kes-kes yang sedang ditangani dengan menggunakan Sosma yang perlu kita tengok. Antara perkaranya isu jaminan. Itu yang pertama. Okey. Jadi langkah kita sekarang apa dia? Sesi libat urus yang berterusan dengan semua pihak. Ini saya pastikan bahawa polis akan mengambil bahagian dengan seluruh kekuatan yang ada. Jangan tinggal satu pun sesi. Itu jalan. Baik. Itu dia ikuti, dia ada schedule pelaksanaan dia lah. Saya tak mau pergi detail sangat sebab ada bincangan yang masih lagi orang kata premature untuk apa-apa dapatan dimulakan. Saya akui masa yang diambil tetap ada. Antara perkara yang saya boleh share hari ya, ialah bahawa apabila satu tangkapan dibuat ke atas organised crime yang melibatkan 30, 40 ya, yang ditangkap tu daripada kepala sampai bystanders. Okey, sedangkan bystanders itu peranannya terlalu kecil. Tapi treatment yang dikenakan itu sama saja. Itu antara poin yang kita dapat apabila kita buat libat urus. Jadi saya nak sebutkan begini aja. Kalau spesifik saya bangkitkan soal Sosma, saya boleh sahkan bahawa sesi libat urus sedang berjalan dan terus kita lakukan. Datuk Seri Saifuddin 21 Februari tahun lepas sebut bahawa kerajaan tidak berhasrat mansuh atau mengkaji semula Sosma, tapi hari ini masih lagi mengakui bahawa ongoing. Ya. Boleh dikaji. Boleh dikaji. Ada elemen yang memerlukan kita tengok. Atas prinsip sama lah. Mana ada undang-undang statik. Ya. Tetapi boleh saya katakan bahawa world view Datuk Seri sebagai seorang pembangkang dan seorang Menteri Dalam Negeri dah berubah. Ada masanya hari kalau perubahan berubah itu satu yang perlu dan wajar kita buat, lakukan. Ya, ia bukan soal pendirian kita.
soal apabila satu keputusan yang kita buat, saya lebih fleksibel, anjal, dan itu style politik saya pun. Ya. Saya masih boleh duduk dengan Khairi dan Syarif. Besok saya boleh duduk dengan Hamzah. Lusa saya boleh ziarah Datuk Zahid. Saya boleh jumpa Datuk Zahid tanya, Isham. what you doing with KJ dengan Syarif? So keanjalan politik saya tu saya boleh terjemahkan bila saya memimpin KDN. Ya. Betul Sri, tak tahu kita nak cakap sikit lagi pasal Sosma, mungkin KJ nak kembali, tapi saya nak tangkap ataupun ambil apa yang Datuk Sri sebut tadi soal keanjalan politik Datuk Sri sendiri. Suka tak suka semangat reformasi yang mewarnai dan mendefinisi Pakatan Harapan ni dah ada pengkritik-pengkritiknya sekarang. Apabila dilihat sewaktu dalam kerajaan mungkin tidak memenuhi 100% aspirasi sewaktu dalam pembangkang. Ada dakwaan yang kerajaan Madani ni dah reverse sikit semangat reformasinya. Dah sebut pasal petrolkar akan datang dekat rumah. Media pun kadang-kadang ditegur. Dan Datuk Sri melihat sebagai Menteri Dalam Negeri dulu, dalam soal KDN ini, ada rasa kebertanggungjawaban tak untuk menunjukkan bahawa dalam satu kementerian yang paling orang kata konservatif hardline ini, kalau Datuk Sri boleh menunjukkan soal Sosma, soal Akta Hasutan, itu sebenarnya boleh menutup sangat-sangat banyak sebarang kritikan bahawa PH pembangkang dan PH kerajaan ni jauh berbeza. Baik. Terima kasih Syarif. Akta Hasutan, Sosma, kandung seksaan, ini perkara yang instrumen perundangan yang ada bila polis menjalankan tugas menjaga keamanan dan keselamatan, core business pada KDN. Baik, setahun saya di kementerian ini, saya ambil contoh, kita berdepan dengan isu 3R di luar sana. Kadang-kadang bila saya dititah menghadap oleh beberapa sultan yang memerintah, antara pertanyaan mereka tanya apa? Datuk, negara kita ni tak ada undang-undang ke? Apa tindakan? Dulu, 10-15 tahun dulu, kecaman terbuka pada raja-raja ni tak berlaku. Sekarang ni tiap-tiap hari, kita tak ada undang-undang ke? See? Ini institusi raja-raja. Okey, dalam perlembagaan kita ni, kedudukan dan peranan institusi raja-raja tu, dan kita kena dengar dan bagi weightage yang serius lah tentang ni. That's number one. Baik. Di sisi lain, kita tengok expectation rakyat. Rakyat ni spektrum lah. Kalau di kalangan civil society, aktivis civil society, dia mau melihat inilah, ini janji kamu. Ya. Dan sekarang tunjukkanlah kamu dah ada kuasa. Tapi kalau kita turun di kawasan-kawasan kampung dan sebagainya, Sosma, Akta Hasutan ni, dia kira bekalan beras cukup tak? Ayam cukup atau tidak? That's reality yang kita berdepan. Okay. Jadi kita boleh satisfy satu segmen masyarakat yang pada mereka bicaranya soal universal justice, soal competency of the government, komitmen untuk melakukan reform yang bersifat perundangan begitu. Tapi itu core supporters Pakatan Harapan. Apa yang dimaksudkan Syaril tadi, bila Pakatan Harapan di bawah kerajaan campuran sekarang ni lebih mirip polisi dia kepada konservatif, UMNO kekal, tak nak pindah Sosma, tak nak pindah Akta Hasutan walaupun disebut akan dikaji semula dan sebagainya, tapi no movement. Core supporter ni semakin jauh daripada Pakatan Harapan, and you are pandering kepada the conservative base. Ya, yang saya nak tekankan sekarang adalah pendekatan bahawa kalau tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Okay. Idealnya ada 10 list misalnya. Itu macam ayat dulu kita pakai. Ya. Jangan tinggal. Itu kaedah fiqah pun. Itu kaedah fiqah. Kalau tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Satu. Kalau nak mencapai satu perkara besar, jalan-jalan yang dan mencapai perkara besar tu satu yang wajib. Jalan-jalan yang membawa kepada mencapai perkara besar tu menjadi penting dan wajib juga. Apa jadi, perkara besar? Sebab itu dalam konteks ini sekarang ni, saya kata, Sosma tadi saya jawab secara spesifik. Okey? Begitu juga beberapa akta-akta lain. Hasutan sebagai contoh. Akta hasutan, komunikasi dan juga kanun kesaksaan yang berkaitan dengan elemen 3R. Okey? Yang ini juga kita telah setuju untuk kita tengok balik. Sebab pendirian kerajaan sekarang, akta hasutan hari, kalau soal politik kita tak menggunakan akta ini. Okey. Tapi kalau agama dan raja, ini saja yang kita ada. Jadi kalau begitu,
kalau masih kita gunakan keadaan akta ini untuk salah laku terhadap agama dan juga raja. Politik kita clearkan. Okay. Dan Menteri kata soal politik kita lawan dari segi politik. Jangan guna akta hasutan. Boleh buat pindaan untuk clarify benda tu. So dia termaktub dalam undang-undang. Oh ya, sudah kenyataan sudah dibuat secara terbuka. Bila nak buat pindaan? Bila nak buat pindaan? Saya baru saja 2 minggu lepas diberikan green light oleh kabinet lah. Okay. Untuk memulakan proses ini. Okay, beritahu semua perkara. Kita satu bab. Kita juga ada accountability to kabinet dan waktu diberi green light. Dan ini proses yang baru 2 minggu lepas. Orang kata lama lah, setahun lah. Itu yang kita diberikan. Akan ada pertemuan antara polis dengan KDN dengan semua ni kita akan duduk dan tengok balik section mana, akta mana. Tapi bukan ke arah untuk mengetatkan, tapi ke arah bagaimana kita nak invoke supaya keadaan di luar yang disebut sebagai fenomena 3R ini dapat kita kawal dengan menggunakan perundangan. Saya rasa Syaril dan saya boleh terima. Sebenarnya pendirian kami dulu akta hasutan ni jika untuk hate speech terhadap kaum, terhadap agama, raja-raja kita boleh terima, tetapi jangan menjadi senjata politik. Tapi Datuk Seri, ada yang akan timbulkan beberapa kes ni di mana selepas komitmen kerajaan mengatakan akta hasutan hanya digunakan untuk unsur-unsur tersebut, ada kes Wan Muhammad Azri Papagomo yang telah didakwa mengikut akta hasutan dan tuduhannya bukan disebabkan 3R. Bukan 3R. Bolehlah dikatakan, mungkin dikatakan 3R, tapi dia bukan soal raja-raja, dia bukan soal menghasut dari segi apa yang Datuk Seri sebut tadi, tapi disebabkan menuduh Datuk Seri Anwar Ibrahim ini adalah pro-Israel. Jadi itu mungkin bukan menyentuh raja-raja, bukan menyentuh perkara itu. Jadi ada pertikaian, komitmen itu betul atau tidak? Saya tolaklah kes-kes itu kan. Sebab saya begini. Mari kita tengok angka dulu. Semua aduan 3R ni, berapa banyak yang polis terima? Jawapannya 170. Berapa yang polis dah selesai siasat? Jawapannya 87. Berapa yang didakwa? Didakwa 7. Berarti didakwa 7. 170 jumlah aduan. Disiasat di bawah hasutan, akta komunikasi, kandung keseksaan. Kaitan 3R. Selesai siasat 87 ni sekarang ni. Berakhir pertuduhan 7. Jadi dia dalam kes yang dia jangan tengok dari sudut kes Papagomo ni saya ingat sebagai toksik sangatlah. Dia esko zaman Khairi pun tak ada. Bukan Esko zaman saya. Ada esko muda. Zaman saya. Hari-hari dia balun saya dulu. Waktu tu dia ni lah. Pemuda yang dipilih oleh perwakilan dalam Perhimpunan Agung Pemuda. Zaman saya tak ada macam tu. Ada Papagomo. Jenis macam Papagomo ada. Jadi saya fikir gini Syaril, supaya kita lebih adil kerana kita jangan ambil 1-2 contoh tu untuk buat satu generalization lah saya fikir. Tengok bigger picture lah. Tengok dalam konteks peranan dan tugas kerajaan ini. Kalau KDN ketenteraman awam lah. Itu forte dia. Dan saya kena sebut juga dalam Global Peace Index kita Disember 2023. Kita nombor 19 daripada 165 negara. Di ASEAN kita cuma di belakang Singapura. Di Asia cuma belakang Singapura, Jepun dan kita. Dan ini saya fikir bukan saja kita nak take pride. Dia bukan berlaku spontan, dia bukan by default. Kita ada dasar keselamatan, kita ada doktrin keselamatan, peranan Majlis Keselamatan Negara, peranan polis, peranan tentera, dan itu hasil dia. Jadi apa dia mesej kita? Saya ingat kedudukan ni kita kena pertahankan. Jadi semua elemen yang menggugat, yang mengganggu, yang boleh merentak turun ukuran-ukuran soal indeks keamanan kita ni, I think kita kena kawal. Saya bangga dengar Datuk Seri hari ni sebab Datuk Seri bila saya dengar Datuk Seri macam Menteri Dalam Negeri daripada UMNO. Sebab sekarang ni aulawiyat Datuk Seri dari segi polisi lebih kepada keselamatan, ketenteraman awam, bukannya akta-akta yang zalim yang perlu dimansuhkan. Tahniah Datuk Seri. Kembali sirih pulang ke gagang dan kembali ke ideologi UMNO. Tapi kalau boleh tutup di section KJ, ada sikit okay. Nak puji juga sebab kita ada puji hari tu berkenaan dengan tahanan di rumah. Banduan-banduan sebab
memang isu ni serius. Penjara kita sesak, tak cukup kapasiti dia. Dan Datuk Seri Saifuddin telah cadangkan satu program yang progresif yang saya dan Syaril setuju di KS, iaitu bagi kesalahan ringan bawah 4 tahun boleh dijalankan hukuman penjara di rumah, home detention. Cuma clearkan Datuk Seri sebab biasalah orang Malaysia ni, headline dia dan bacaan rumusan pertama adalah Saifuddin keluarkan penjenayah dan daripada penjara. Baik, Harry. Penjara kita ni ada 41. Kedudukan kita sekarang dah bagi setiap 100,000 penduduk, 244 masuk penjara. Idealnya, kalau ikut International Index, sepatutnya 145 aja bagi setiap 100,000. Kerana itu, keadaan itu menjelaskan bahawa sedang berlaku kesesakan. Okey, Yang berada di dalam tu ada 2 kategori. Pertama, sabitan. Yang kedua, reman. Baik, reman ni antara yang menyumbang kepada kesesakan. Baik, apa lagi data tunjuk? Data tunjuk bahawa kebanyakan yang berada di dalam tu adalah kes dadah. Daripada 39B sampailah kes dadah yang lebih ringan. Jadi, berpandukan kepada data-data itu, saya dan pasukan kemudiannya tengok apa ikhtiar kita untuk pertama redakan kesesakan. Kita invoke Seksyen 43 Akta Penjara, di mana kita profilkan kes yang 3 tahun ke bawah menjalani hukuman penjara. Yang ini kita keluarkan melalui fizikalnya, mereka keluar. Kaedah kita sekarang adalah 1 tahun dalam tembok, 2 tahun di luar. Pertama, kita gunakan kaedah parole. Kedua, kita keluarkan secara pembebasan berlesen. Ketiga, kita kenakan secara perintah tahanan wajib. Maknanya dia balik ke rumah tapi setiap masa dia kena lapor sebagainya lah. Ada masa tertentu. Dan ini juga yang kita nak kembangkan kepada tahanan dalam rumah, home detention. Hasil akhirnya apa impian kita? Kurangkan kesesakan dalam penjara. Bila penjara kurang sesak, bukan saja penjimatan pada kerajaan sekarang ni, satu kepala makan saja RM450. Ya. Okey, ini penjimatan. Hasil yang saya buat tadi tu, tahun lepas kita jimat 19 juta. Tahun lepas. Dan apabila mereka ni dibebaskan, 3 tahun bebas, recidivism, maknanya kesalahan berulang mereka balik. Akan kurang. Akan kurang dan sangat kurang. Ya. Sekurang mana? 800 yang kita bebaskan, 1 je patah balik. Ya. Saya fikir yang ni kena celebrate. Ya. We did research on this. Ya. Kalau dia orang ada di penjara, dia akan jadi hardened. Betul. Ini fenomena dia. Jadi saya fikir ini low hang fruit hari. Ya. Jadi sekarang ini bila kita kata kita nak laksanakan perintah kehadiran wajib. Kekangan kita sekarang perintah tahanan dalam rumah. Kekangan kita adalah tafsiran perundangan. Sebab kita nak pakai kata gadget tu. Tapi tafsiran alat belenggu hanya terpakai untuk gari. Jadi saya appeal kepada pasukan Peguam Negara kan. Saya bercakap dengan Tan Sri Peguam Negara, Datuk Peguam Negara, penasihat undang-undang. Tak bolehkah kita tengok interpretasi yang lebih ini? Dia kata tak boleh. Buat masa sama. Kena buat pindaan juga lah. Kena buat pindaan. Kena buat akta baru. Typical. Kena buat akta baru. Jadi saya tak boleh give up. Saya tak boleh give up. Tapi sasaran saya siapa? Kadang-kadang seorang yang disabitkan hukuman oleh mahkamah, dia adalah perempuan yang sedang mengandung. Ya, betul. Kadang-kadang dia adalah pesakit kronik. Kadang-kadang dia adalah warga emas. Kadang-kadang dia segala macam. Jadi aspek kemanusiaan ini yang boleh kita gunakan sedikit kuasa kita dan undang-undang yang ada adalah kita invoke kaedah ini. So ada kekangan dia, but we will mitigate perkara itu. Hasil akhirnya adalah kita kategorikan yang 4 tahun ke bawah. Tapi bukan kita handpick secara random, tak. Dia ada panel di dalam tu yang akan menyusun. Jadi kelebihan dia apa? Penjimatan, penjara jadi lebih renggang. Kemudian yang ketiga, kadar residivism sangat rendah berbanding keadaan biasa. Jadi kadar residivism kita ni diukur 3 tahun lepas dia bebas. Singapura 2 tahun lepas bebas. Kita kalau 2 tahun bagi kesalahan biasa, kita ni pun dah rendah dah sebenarnya. Jadi bila saya tengok begitu, usaha kita belum terhenti lagi. Saya baru saja dapat kelulusan AGC, pindaan terhadap akta penagih dadah. Maknanya yang pengambilan kecil ni, polis takkan buka lagi IP mengikut 15 Seksyen 15 Akta Dadah Bahaya. Sebaliknya kita invoke kepada Akta Penagih Dadah, di mana
pegawai pemulihan yang akan buat keputusan masa itu untuk dia dihantar ke pusat pemulihan. Berbanding hantar ke penjara. Betul. Jadi kalau kita boleh buat yang ini, saya fikir impaknya besar dan pada saya ini kebanggaan Jabatan Penjara. Ya. Tuk Sri, soalan mungkin untuk menutup section ini dan mungkin soalan terakhir pada Datuk Sri Saifuddin selaku menteri. Lepas ni kita buat segmen Datuk Sri sebagai Ketua Setiausaha Pakatan Harapan. Tak ada lagi tentang menteri ni sebab ada keputusan dulu dia ada kaitan lah, dengan ada jambatan. Tapi untuk memulakan jambatan daripada government kepada politik Datuk Sri, saya nak tanya soalan simple yang mungkin Datuk Sri boleh ulas. Datuk Sri Saifuddin Nasution sebagai menteri hari ini masih lagi identify diri sebagai orang reformasi ataupun orang kerajaan yang hanya akan buat kerja? Saya masih lagi kekal dengan idea reform saya. Dan saya akan buat perkara yang saya fikir istilahnya adalah buah yang rendah ni untuk saya buat dulu dan saya optimis saya boleh jayakan. Of course impian saya lebih jauh. Tapi kalau saya boleh lakukan dulu beberapa perubahan yang segera ni, misalnya bila saya masuk, saya tengok agenda reform bukan saja soal perubahan institusi dan sebagainya. Membaiki aspek kebajikan anggota keselamatan. Pada saya itu reform yang besar melihat pada keadaan sekarang. Quarters dah banyak dah lulus. Quarters Alhamdulillah tahun lepas saya dapat 500 juta. Itu yang bajet. Yang off bajet saya dapat lagi 45 juta. Keadaan yang sangat dhaif. Kita letak harapan mereka bertugas di barisan hadapan. Tapi balik ke pos. Pos lebih teruk daripada dangau durian. Tunggu durian. Betul. Lebih teruk daripada reban kambing. Dan ini 60 tahun lepas merdeka. Dia merentap semangat dan motivasi kerja pasukan ketika kita julang mereka sebagai hero di perbatasan. Itu sangat tidak wajar. Tapi sekurang-kurangnya setahun ini semua pos keselamatan di bawah PJA 151 jumlahnya berubah wajah. Dan semua itu saya lakukan dalam tempoh 6 bulan. Dan itu pada saya reform dalam skala yang kecil lah. Orang tak cakap lah. Tapi bagi kesan besar kepada semangat dan pekerja pasukan. Okey, itu yang satu. Yang kedua, quarters. Dia tak boleh duduk dalam keadaan rumah 600-700 kaki persegi. Ya lah, itu baru ruang master bedroom Hairi aja barangkali. Bukan? Barangkali. Ya lah, barangkali. Itu andaian. Andaian lah kan. Saya lah sebelum pindah rumah rasmi, undur saya 1180 aja kaki persegi. Tiba-tiba kita tengok rumah anggota macam tu. So apa kita buat? Kita pecahkan dinding tengah supaya dia jadi 1200. Dan itu semua kita siapkan. Jadi saya fikir ini yang saya kata low hang fruit, yang kalau saya dapat immediate budget, segera kita robah. Sementara reformasi institusi perundangan tu dalam radar kita juga. Kejayaan semua ni mesti diwar-warkan tu sih. Saya rasa Fahmi ni tak buat kerja ni. Okey, kita akan break seketika dan kembali dengan topik hangat politik. Selamat kembali ke episod khas Keluar Sekejap bersama dengan Datuk Sri Saifuddin Nasution Ismail. Datuk Sri, segmen akhir kita berkenaan dengan politik. Sekarang ni kerajaan campuran, kerajaan madani, kerajaan campuran. Boleh Datuk Sri bagi, kita selalu tanya soalan ni pada guest yang lain, tetamu yang lain, apa skor yang Datuk Sri akan berikan kepada prestasi kerajaan yang bercampur-campur parti ni? Kalau kayu ukurnya adalah kerja berpasukan, ya, kerja berpasukan, saya bagi 8. Ya. Kalau skor dia adalah kalau kita fikir soal functional ataupun tidak, okey, terhadap semua keputusan yang dibuat oleh di peringkat Jemaah Menteri, saya bagi dalam 6.5, 7 pun boleh. Ya, dari segi itu, setiap keputusan di-execute atau tidak. Hasil akhir tu satu perkara lain. Yang penting kita bentangkan, kita deliberate, kita buat keputusan. Berlaku atau tidak di bawah. Itu saya begitu. Baik. Dari sudut keupayaan untuk berdepan dengan serangan pelbagai arah, okey, saya masih lagi comfortable, saya bagi 8. Persepsi, komunikasi. Baik. Saya tak itu kayu ukur berikutnya lah. Ya. Dari sudut komunikasi misalnya, saya rasa banyak ruang kami kena baiki. Saya mungkin bagi dalam 4.5 begitu. Banyak dasar baik
kami tak dapat canangkan dengan meluas. Kalau satu dasar tu neutral, turn jadi negatif, kami jadi defensif. Kalau satu perkara tu memang dah negatif, teruk lagi berlipat kali ganda. So kami perlu usahakan lagi. Bila jadi kerajaan, kecenderungannya adalah kita we tend to tell the facts, but people love to listen to stories. Tapi dulu kepakaran story itu pada pihak tu sih. Betul. Storytelling. Kenapa tak buat storytelling ni? Sebab dulu tu kita assume kita ada responsibility. Kita tak payah accountable apa siapa-siapa pun. Tak ada accountability tak dah ada dulu. Accountability. Sekarang ni responsibility come with accountability. Jadi kalau kayu ukurnya adalah komunikasi, yes, terlalu banyak lagi. Setahun kami harus belajar dan banyak lagi ruang. Okay? Dari segi persepsi, saya fikir ini skor yang memberikan kami harus rasa paling corot lah. Patut rasa gelisah lah ya. Istilah aja melihat pada jalur persepsi yang pelbagai ini. Jadi overall tu saya fikir apa yang ada clarity, political stability. Sebab ini adalah gabungan terbesar parti politik dalam sejarah politik Malaysia. At the peak of kecemerlangan Barisan Nasional, 13 parti aja gabungan. Ini 18 setelah Syed Saddiq keluar. 18 ni paling ramai. Mewakili semua sektor geografi, sektor etnik, sektor kaum, sektor agama semua. Dan ini sebenarnya wajah sebenar Malaysia. Kalau kita boleh isi betul-betul. Saya nak pick up daripada apa yang disebutkan tadi. Ini mewakili semua etnik, semua wajah Malaysia dan sebagainya. Tapi reality on the ground tu Malay vote. Sokongan pengundi Melayu tidak memihak kepada gabungan yang ada di dalam kerajaan hari ini. Kita tolak ke tepi Sabah dan Sarawak lah. Sebab itu special case. Kita ambil Semenanjung dan kita ambil rentetan daripada pilihan raya negeri tahun lepas. Even di Selangor, 8 daripada 10 pengundi Melayu bagi kepada PM. So macam mana Tok Sri boleh kata yang kerajaan ini mewakili semua, sedangkan majority, kumpulan kelompok majoriti Melayu masih lagi tidak memberi sokongan kepada gabungan ini? Dia dua perkara hari bergantung hari nak tengok dari sudut pandang mana. Bila saya kata gabungan 18 parti ni mewakili semua segmen geografi dan kaum, dari segi representatif yang ada sekarang, leaders yang ada itulah perwakilan mewakili setiap ni. Ya betul, tapi UMNO tidak lagi mendapat sokongan. Kalau kita bincang Melayu soal sokongan, ini cerita lain. Yang saya sebut tadi itu soal perwakilan. Soal sokongan ni dia boleh berubah. Datuk Seri masih mengharapkan UMNO membawa sokongan Melayu pada bukan soal UMNO. Saya tak mahu tumpu pada situ. Kita nak saya politik tak lama. Saya banyak merasa kalah daripada menang. Dan saya tak cepat kaget atau cemas. Bila waktu kami mendapat sokongan Melayu paling tinggi, Pilihan Raya 99. 63% across the board. 63% adalah sokongan yang pembangkang masa itu Barisan Alternatif dapat. PAS, Keadilan, DAP, PSRM. Tapi UMNO dapat Barisan Nasional dapat 2/3 majoriti. Tapi itu ada event yang spesifik, momen. Ada insiden. Pemecatan Datuk Seri Anwar. Betul, ada insiden. Maknanya dengan 63% majoriti sokongan Melayu pun you tak boleh merintah. Itu poin saya. You tak boleh memerintah. In fact Barisan Nasional dapat 2/3 majority. Nampak? So 2004 even worse lah masa Pak Lah. Kecemerlangan Barisan Nasional menguasai majoriti parlimen bukan zaman Mahathir 20 tahun, tapi masa zaman Pak Lah. PKR 31 seorang. Bagi setiap 10 ahli parlimen, satu je pembangkang. Dan kami kekal satu je. Baik. 2008. Kami bukan saja merosot undi Melayu. Undi Melayu merosot daripada 63, Keadilan dapat 39 je. Dapat 39. Tapi kami pecah tembok sokongan bukan Melayu. Dan kami jadi parti pembangkang terbesar dengan 33 MP pada masa itu hari. Itu statement of fact. Jadi kami kekalkan tapak sokongan Melayu sekitar 40% untuk mengulangi lagi performan pada tahun 2013. Hatta pada tahun 2018 sekalipun. Sokongan Melayu tak melebihi 60. Jadi sokongan Melayu jangan dibaca dari segi persentase keseluruhan 70%, 80%, tak. Sebab
politik di Malaysia ni is very much constituency based. Satu isu. Ya, buatlah macam mana pun kita. Kalau ada satu gelombang luar biasa, gelombang 99 adalah peristiwa pemecatan. Gelombang besar 2004, kau paklah kata come and work with me. Clean government, combat corruption. Menang besar. 2018 1MDB. Ya, 1MDB. Ya, 2008 kami keadilan pada masa itu mengambil pendekatan DEB kita patut dismantle. Kami perkenalkan agenda ekonomi Malaysia. Antaranya apa? Pembelaan jangan berasaskan warna kulit. Kalau kamu miskin, ada Melayu miskin, India miskin, Cina miskin. Kalau kamu buat polisi membasmi kemiskinan, sebut membasmi kemiskinan. The biggest beneficiary will be the Malays. Why? Because the statistik menunjukkan Melayu paling miskin. So kita tak identify ke kaum. Kami berjaya robohkan tembok sokongan bukan Melayu kerana stigmanya Anwar ni UMNO, Lubuk UMNO, Saifuddin UMNO. Boleh percaya ke? Tapi kami hanya tuai hasil pada tahun 2008. Bukan pada tahun 99. Pada umur Parti Keadilan 11 bulan. Kami masuk Pelan Raya tu Parti Keadilan umur 7 bulan. Buat parti bulan 4, buat masuk Pelan Raya bulan 11. Tapi kami hanya tuai hasil 2008. Dan lepas itu terus bertahan. Keadilan tak kurang daripada 30. Tidak pernah kurang daripada 30. Sebab itu hari soalannya pendek aja. Apakah kami perlu rasa cemas kerana tapak sokongan Melayu buat masa sekarang? Tapi kalau kita reach out dengan diorang, explain, terangkan sehingga dia rasa Melayu ni isu-isunya emotif. Kita kata tolong basmi kemiskinan, dia cerita tentang Melayu terancam. Kita kata kita nak bela orang Melayu, dia kata Islam terancam. So bila dia mengambil pendekatan begitu, ya dah, orang suka dengar stories. Orang tak cerita berapa banyak bajet dia telah dikeluarkan untuk tolong orang Melayu. Dia tak suka dengar begitu. So it's a challenge. Macam mana kita nak send the message across. Kalau ia emotif, kalau ia emotif, saya nak put to Datuk Sri bahawa hari ini kerajaan ini memikul, minta maaf lah saya guna istilah yang kasar, kalau dalam bahasa Inggeris dia halus sikit, albatross around your neck, tapi dalam bahasa Melayu memikul biawak hidup dalam bentuk, tak maaf saya sebab saya masih lagi ahli, saya dah kena pecat, UMNO. UMNO di bawah Zahid Hamidi. Kita tak boleh tolak persepsi ataupun realiti bahawa that is a liability. So dengan liability tu, adakah Datuk Seri rasa bahawa Datuk Seri kata okey, sokongan ni boleh berubah? Adakah Datuk Seri rasa dengan memikul UMNO yang sedia ada, sekali air bah pantai boleh berubah? Saya rasa tidak, sebab emotif ni orang masih lagi benci kepada UMNO. Baik UMNO atau DAP, setengah orang tengok UMNO, setengah orang tengok DAP. Saya ambil pendekatan ini dan saya takkan ada rasa apologetik. Mereka adalah partners in struggles dalam konteks unity government sekarang. Then barulah unity government boleh move forward. Kalau kita nak petik weaknesses dia and put the blame on him, Chop sebagai biawak hidup yang menyusahkan kita nak speed dan ketengahkan agenda reformasi. Okay? Hakikatnya bahawa those are our partners in struggle. Kenapa tak boleh kita ambil pendekatan begitu? Saya fikir itu pendekatan yang lebih praktikal dan munasabah dalam konteks menerajui amanah pemerintahan. Walaupun boleh mengundang kekalahan nanti. Dia akan ada risiko dia. Hari kami dah lalui ni daripada dulu tahun 99 berkawan dengan DAP. Sehingga PAS pun merasakan bahawa inilah bahana paling besar. Dia quit. Tapi kami stay. Tapi hari ni DAP bagi kelebihan kepada Datuk Seri. 50 lebih kursi. Thick and thin, sink and swim. Datuk Seri. Jadi saya nak sebut bahawa Harry, kebimbangannya Harry poinnya pada UMNO. Okay? Saya ada sikit pengalaman berada dalam UMNO. Tapi poin saya adalah angle itu menanggung biawak hidup. Kami kena tohmah daripada tahun 99. Tapi manusia nama Anwar Ibrahim ni, dia mengajar kami, kalau berkawan, berkawan. You see? Kita boleh bersifat, hari ni, saya pernah ada dalam Barisan Nasional. Saya pernah jadi setiausaha pemuda Barisan Nasional. Waktu itu 13 ketua-ketua parti ni, apa saja cakap UMNO adalah benar. Tidak ada yang tidak benar, melainkan benar belaka. Berapa orang berani lawan? Tapi sekarang, berada dalam gabungan sekarang ni, dia betul-betul menguji your talent.
Okay. Put everything on the table. Let's argue and debate. Yeah. Itu pengalaman berbeza. Jadi saya tak mau ambil pendekatan bahawa engkau beban. Kami ada tak. Engkau ada beban, kau ada kelebihan. Paling tidak kelebihan sekarang apa? Dia provide 30. Dan itu kelebihan. Datuk Sri Zahid pernah sebut bahawa bagi dia dan UMNO, arrangement yang ada hari ini akan dikekal sehingga pilihan raya akan datang. Maknanya akan bertanding pilihan raya umum ke-16 sebagai satu pasukan. Adakah itu juga pendirian PKR? Akan sampai masanya keputusan terpaksa kita ambil. Belum lagi diambil? Belum lagi. Perbincangan, yes. Pertemuan-pertemuan yang sangat dekat, itu dibuat. Siri-siri pertemuan kami kerap berjumpa. Idea itu diketengahkan. Okey? Apakah kita sudah ada ketetapan? Belum. Belum lagi? Ya, belum. Mungkinkah kita menuju ke arah itu? Boleh jadi. Kita kena assess semua keadaan pada ketika itu. So untuk PKR belum lagi ada keputusan. Untuk Zahid memang jelas sebab dia desperate untuk berpaut dengan PKR. Rekod kami, Ari, sebab itu saya bagi analog perbandingan. Rekod kami dengan DAP. Kalau kami berkawan, kami berkawan lah. Dengan PAS berbeza lah. PAS sejarah dia berkawan. Okay, dia yang keluar. Dia berkawan yang dulu dengan UMNO, Perikatan Nasional, Barisan Nasional, dia keluar. Dia berkawan dengan UMNO, dia keluar. Dia berkawan dengan Pakatan Rakyat, dia keluar. Okay, kami stay. Jadi nilai keberadaan keadilan dalam pesada politik ini, kalau kita berkawan, kita akan hadapi apa juga tu secara bersama. Dia jawapan macam tu memang cantik Datuk Seri, dan I think kita boleh bagi kredit dengan semangat macam tu lah. You go in, sink or swim together. I think kita boleh setuju dengan konsep itu. Cuma kemusykilannya ialah itu ayat yang biasanya bila dah lama berkawan. Bukan ayat yang apabila pertemuan itu ataupun kerajaan campuran itu secara atas kertasnya berlaku last minute. Bukan last minute, berlaku selepas habis pilihan raya. Sebab tidak ada majoriti yang mudah. Jadi memang akan timbul kemusykilan. Adakah ini kedua kemusykilan Datuk Seri? Adakah perbincangan untuk bersama dengan UMNO dan Barisan Nasional dan Datuk Zahid ni dah berlaku lama dah? Sebelum pilihan raya pun dah buat. Sebenarnya perjanjian dan understanding ini, itu kemusykilan pertama. Kemusykilan kedua ialah, okey kalau tidak pun, sekarang ni dalam kerajaan, bagaimana nak memastikan bahawa ada kesamaan ideologi dan kepercayaan dan juga agenda yang sama? Sebab Datuk Seri kata, bagi contoh soal DAP. PKR dengan DAP ni seingat saya memang kalau tak sehaluan 100% pun dia dalam zon yang sama lah. Tapi PKR dengan Barisan Nasional, PKR dengan UMNO ni jauh, walaupun orangnya mungkin asal UMNO yang berdepan dengan saya sekarang ni. DAP tapi dengan UMNO. DAP dengan UMNO ni jauh. Lagilah. PKR dengan UMNO, DAP dengan UMNO lagilah jauh. Jadi dua kemusykilan Datuk Seri kalau boleh dijelaskan. Saya akan bagi contoh berdasar kepada realiti apa berlaku dalam Jemaah Menteri. Jemaah Menteri apabila satu dasar yang kita nak buat, yang kita nak mutamakkan, kita kemuka, kita bincang. Okey? Selama setahun. Ini bukan jawapan politik. Saya tak rasa ada halangan menerima pandangan berbeza. Kadang-kadang input yang saya tak dapat tengok dari sudut pandang itu. Itu realiti. Saya akan rasa bahawa polisi keadilan dan UMNO berbeza apabila keberadaan kami dalam Jemaah Menteri, kami tak boleh pass through satu-satu polisi. Saya tengok persamaannya, kalau interestnya rakyat, saya tak nampak ada kekangan dan halangan. Itu jauh lebih penting. Suara di luar Jemaah Menteri ni tak berapa relevan lah. Bukan tak relevan. Bukan tak relevan. Okay? Saya nak sebut bahawa dari segi practicality, ada halangan tak apabila satu perkara kita nak bincangkan dalam Jemaah Menteri? Berkaitan dengan agama, berkaitan dengan ekonomi, berkaitan hubungan antarabangsa. Ada tak masalah dalam membuat keputusan, mencapai konsensus? Tak ada. So kebimbangan itu kalau dalam konteks menguruskan kerajaan tak berlaku. Tapi kena menguruskan parti juga. Menguruskan persepsi di luar satu isu lain. Satu isu lain. Soalan pertama tadi, Datuk Seri? Sorry? Kemusykilan pertama tadi, iaitu adakah sebenarnya perjanjian dan persefahaman ini berlaku sebelum PRU lagi? Saya nak katakan bahawa chemistry saya dengan sebahagian besar pemimpin UMNO Barisan Nasional dah establish lama. Saya cuma tak berpeluang mendekati Khairi dan Syahril lebih awal sebab ini generasi kemudian. Dan saya betul-betul leverage di atas dekatnya hubungan itu pada momen yang tepat. Bayangkan kalau selepas 19
November pada waktu itu baru kita nak itu. Kami ada 82. Kami shot lagi 30. Pada momen itu secara natural. Boleh tak kita ketepikan sikit perbezaan kita yang lepas? Kita tengok ke depan. Kita usahakan kestabilan politik. Kita form the government. Kita bekerja di atas asas yang kita bersetuju. Itu basis yang menentukan kita. Yang lain kita plot lah. Ya, peranan Islam, peranan kedudukan institusi raja, perlembagaan dan sebagainya. Kita sulam lah dalam satu ikatan yang membentuk coalition. Tapi pada momen itu, momen yang belum pernah berlaku dalam sejarah kita. Kalau kita nak cari kelainan, siapa pun tak boleh bentuk apa-apa. Jadi, menjawab Syarif, apakah berlaku sebelum itu? Sebelum itu berlaku hubungan yang dekat. Ada chemistry, ada understanding. Dia tahu jalur kita, dia tahu sempadan kita, red line kita apa, kita pun tahu dia. Dan tapi situasi pada waktu itu, 20 hari bulan, 21 hari bulan, 22 hari bulan, 72 jam yang kritikal itu. Ya nah? Dan untuk saya pada waktu itu, keputusan yang kita buat bukan keputusan Saifuddin. Kita adakan mesyuarat kepimpinan utama. Ya. Sebenarnya je kalau kita tengok apa yang berlaku dalam UMNO pada tahun 2021 ke atas, dah boleh nampak dah jalan ni. Dah boleh nampak jalan ni. Apabila Datuk Seri Zahid sebagai Presiden buat ucapan dasar mengatakan bahawa UMNO dan Barisan Nasional reserve hak untuk menentukan siapa dia nak berkahwin selepas PRU, saya selaku ketua penerangan dah boleh faham lah what he was going for. Tapi dapat pengesahan sedikit hari ini. Saya nak sambung perbincangan ini. Okey, di momen tersebut, walaupun Datuk Seri kata ada keselesaan, ada sejarah, ada chemistry, malah Datuk Seri Saifuddin sendiri pernah menjadi setiausaha kepada Datuk Zahid sewaktu dia ketua pemuda. You were his secretary. Dalam pemuda, rapat sangat. Dan ialah kita pun ada dengar rakaman perbualan dan sebagainya, betul ke tidak tak tahu, tapi suara memang mirip kepada Datuk Seri Anwar dan Datuk Seri Zahid, dan tidak luar daripada imajinasi bahawa perbualan tersebut boleh telah pun berlangsung. Tapi saya nak bawa, adakah disebabkan momen itu, keserasian membawa kepada momen selepas pilihan raya menubuhkan kerajaan bersama, itu juga membawa, Datuk Seri sebut red line tadi, itu membawa kepada beberapa perkara yang boleh dikatakan sebagai timbal balas. Ini sensitif ya, tapi saya kena jawab, kena tanya kepada Datuk Seri. Datuk Seri jawab lah. Ya, kita bagi ruang hari ini jawab. Timbal balas atas sokongan yang diberi untuk membentukkan kerajaan dan menjadikan Datuk Seri Anwar sebagai Perdana Menteri. Pertama, digugurkan kes. Datuk Seri. Okey, mungkin Datuk Seri akan bagi jawapan standard Jemaah Menteri, itu keputusan AG bukan, tapi kita semua tahu reality politik Datuk Seri. Mungkin Datuk Seri akan, if you give the standard argument, kita just leave it at that. Yang pertama. Yang kedua, ini bukan susah hari dia tanya soalan, dia dah preempt dah jawapan kita. Itu macam kat parlimen Datuk Seri. Saya rindu parlimen. Yang kedua berkenaan dengan keputusan Datuk Seri sendiri buat, iaitu kuasa yang diberikan di bawah Seksyen 70 Akta Pertubuhan. Surat dah keluar daripada ROS yang mengatakan bahawa pindaan usul tambahan di UMNO, ini untuk pendengar, UMNO telah buat usul tambahan supaya Presiden dan Timbalan Presiden tak dipertandingkan. ROS ni keluar surat bahawa itu tidak sah. Tapi Datuk Seri guna kuasa untuk overrule benda tu. So yang pertama berkenaan dengan 47, yang kedua berkenaan dengan pengecualian yang dibuat oleh Datuk Seri. Hari dia pernah jadi menteri satu agensi ataupun bahagian di bawah kita. Dia akan angkat pada TKSU, kemudian KSU, kemudian baru ada menteri sebelum surat itu diserahkan kepada penerimanya. Betul? So kalau dia bypass semua itu sampai ke sana, valid itu tidak surat itu. Tapi itu keputusan asal the actual agency. Betul. Yang saya nak sebut itu pandangan dia. Ya. Pandangan agensi yang bertanggungjawab. Itu di kementerian kita ada satu lagi penasihat undang-undang. Jadi dia kena muktamadkan sampai jelas lah. Kalau semua struktur itu, saya bukan nak pergi dari segi mekanik yang tak di fulfill, tak. Okay, tak? Dia ada tertib dia dalam buat keputusan. Apa pandangan kamu sebagai agensi? Ya.
Sebab itu dia ada takah dia di mana you kena melalui 2 lapis 3 lapis lagi superior you sebelum itu. Dan why kena bagi pengecualian kepada pematuhan kepada section? Maksudnya ada keraguan berkenaan dengan pematuhan section tersebut. Prosesnya panjang, bukannya straightforward saya terus invoke section itu, tidak. Engagement yang panjang. Saya duduk dengan ketua pengarah ROS, saya duduk dengan penasihat undang-undang, saya panggil UMNO, kita nilai pihak yang menyatakan komplain, semua itu bincang, prosesnya panjang. Dan apabila keadaan itu berlaku, bahasa undang-undang ni, iaitu Peguam boleh cari makan. You tengok dari sudut pandang ini, you tengok dari sudut pandang ini. Dia boleh tafsir dari pelbagai sudut. Dan sebagai menteri, apabila kita menerima pandangan dan nasihat perundangan dan menyebut bahawa kalau mengikut session ini, yes, menteri ada kuasa berdasar pada justifikasi ini. Setelah kita teliti perlembagaan UMNO, UMNO, apa justifikasi dia? Sebab soalnya mudah saja. Sama ada presiden dan timbalan presiden boleh dipertandingkan ataupun tidak. Waktu itu kita tengok semua keputusan Majlis Tinggi, kita tengok peraturan persidangan, semua benda tu saya tak boleh nak ingat satu persatu section-sectionnya, tapi dibentangkan secara terbuka dalam satu mesyuarat yang terbuka sebelum daripada menteri membuat keputusan. Soal prosedurnya saya ingat Datuk Seri boleh jelas dengan mantap. Soal asal KJ itu adalah adakah ini timbal balas? Saya tolak lah. Saya tolak sama sekali. Walaupun saya tak boleh menutup persepsi. Ya, saya penipu diri mengatakan bahawa dengan cara 82 ini kamu sertai apa saja nanti. Jamin beres. Ada. Mana kita tahu pada momen itu akan berlaku keadaan polemik seperti yang dibangkitkan. Who knows? Bila bukan timbal balas yang spesifik tapi timbal balas untuk membantu sahabat yang membolehkan penumbuhan kerajaan. Saya tak boleh menafikan persepsi orang terhadap itu, tapi conscious saya clear. Ya, apakah saya melampaui bidang kuasa? Tidaklah. Itu of course kita tidak. Apakah rasional dan justifikasi? Saya sebut setelah mendengar semua pandangan. Cuma dalam keadaan ini terpaksa invoke kuasa menteri untuk memberi pengecualian. Itu yang membina persepsi bahawa ini adalah favor yang diberikan kepada Datuk Zahid. Saya fikir bahawa peruntukan dalam Akta Pertubuhan tu jelas. Tak ada siapa pertikaikan. Tak ada pertikaian. Jadi soal saya boleh pilih diam, saya boleh pilih untuk invoke. Keputusannya saya pilih untuk invoke. Bila saya pilih untuk invoke, timbul persepsi bahawa ini adalah balasan kepada apa yang telah kamu persetujui sebelum ini. Kalau Datuk Seri tak invoke hari itu, barangkali saya jadi Presiden UMNO dan mudah untuk menang pilihan raya nanti bersama. Itu kemungkinan kalau Khairi memilih untuk bersama, tapi pilihan dia banyak. Khairi masih muda. Saya nak sebut, saya lama dah nak sebut Khairi balik. Anwar Ibrahim ni Khairi, bila dia kena dipecat atas satu jenayah yang dia tak buat dan dia yakin dia betul. Apa langkah dia? Dia buat parti politik. Tunggu saat. Dia buat parti politik. Tunggu saat. Nampak tak? Berjaya atau tidak, dia buat parti politik. Itu platform untuk betulkan balik. Dan dia tunggu 25 tahun. Dan insiden tu berlaku 98 pada ketika umur dia berapa? 40-an. Jadi kita tak payah nak mengeluh, mengingat, tak ada. You fikir ada satu perkara yang berlaku merupakan ketidakadilan, decide. Set your destiny. Decide. Betul. Now. Tak payah keluar sekejap. Tapi tidak bermaksud bahawa ketidakadilan itu tak boleh dipertikaikan. Sebab itu saya bangkitkan isu ni. Tapi Datuk Seri dah bagi jawapan, tak apalah. Kita terima. Yang kedua adalah berkenaan dengan 47. Adakah Datuk Seri pilih untuk stick dengan jawapan standard lah? Itu keputusan Okey, ni Ramadan. Saya akan hanya sebut perkara yang saya tahu. Okey, terus terang benda itu tidak ada dalam pemakluman dan pengetahuan saya. Okey. Maknanya saya tak boleh mengulas lebih daripada itu. Ya. Apakah berlaku sungguh bentuk pengarahan? Kalau kita kata ada, kita kena furnish bukti ya. Pihak yang mendakwa kena kemuka bukti. Itu prinsip yang keadilan sejagat. Tapi sekarang kita kata you bebas, ini dah tentu Anwar yang arah. Tapi sampai sekarang kita tak boleh nak furnish. Kalau itu, lebih baik kita ambil pendekatan bahawa yes, ini kalau mengikut perundangan itulah 147. Lebih daripada itu. Saya tak boleh komen lebih daripada itu. Walaupun saya baik dengan Tok Si Anwar, walaupun saya rapat dengan Tok Zahid, tapi dalam perkara itu, saya kena harus akui. Ada perkara yang juga di luar pengetahuan saya. Dan itulah keadaan yang berlaku, saya ingat
kita respect, lalui dan let's face it. Fair enough. Kita terima jawapan procedural tu, Datuk Seri. Mungkin sikit lagi soalan sebelum kita tamatkan episod yang sangat hangat, Datuk Seri. Pasal politik juga, maybe sekarang dia cakap pasal PKR lah. Datuk Seri pun Setiausaha Agung PKR. Datuk Seri dah cakap tentang setiakawan, bagaimana nak bersama dengan parti-parti lain, but you are still masih SUA PKR. Jadi Parti Keadilan ini apa masa depannya? Adakah Datuk Seri melihat ia boleh menggantikan UMNO dan Barisan Nasional sebagai parti yang induk dalam Malaysia ni? Ataupun Datuk Seri belum bersedia untuk memberi komitmen itu secara umum? No, tidak syak lagi. Saya ikut sama menubuhkan parti. April 99. Tak ada orang nak masuk Parti Keadilan ni. Tokoh kami duduk dalam penjara. He was denied entry from day one. Tak ada peluang langsung kita nak interact dengan dia, melainkan kalau dia datang ke office, ke mahkamah. So siapa yang lead? Isteri dia, seorang suri rumah semalam. Hari ni terpaksa pimpin satu gerakan. Tak ada nama besar. Tak ada seorang ketua UMNO bahagian menyertai kami. Tak ada seorang pun ketua wanita menyertai kami. Tak ada seorang majlis tinggi menyertai kami. Tak ada. Tak ada. Okay. Pemuda, Roslan Kasim, Al-Arwah, Rahim Gaus, Saifuddin Nasution. That's all. Itu pun dah kena pecat semuanya. Itu permulaan kami. Di mana kami sekarang? Orang tak boleh ketepikan lah. Orang tetap kena anggap bahawa satu parti, dulunya serangannya apa? Ini parti ni pejuang single issue. Bela Anwar je. Bukan bela rakyat. Kami bertahan. Kami menang 5 parlimen, 5 DUN. Berikutnya kami kalah tinggal 1. Berikutnya kami menang 30. Dan kami tak pernah susut kurang pada 30 selepas pada itu. Daripada kosong, kami sekarang kuasai 2 kerajaan negeri bersama badan gabungan. So kalau kita plot graf itu, kita boleh develop the predictive model. Maknanya plot perkembangan keadilan dari sudut politik Malaysia itu, grafnya itu menaik. Baik, cuba tengok apa aset yang kami ada. Sekarang kami ada lebih kurang 1 juta keanggotaan. Okey ya. Bila saya profiling 1 juta keanggotaan ini, dia betul-betul mewakili rakyat Malaysia. Kami ada lebih kurang 45% Melayu. Kami ada kemudian kelompoknya India, diikuti China, diikuti Sabah Sarawak. See ya? Dari struktur kepimpinan, nombor 1, nombor 2, walaupun kami bagi kebebasan one man, one vote, nombor 1, nombor 2 tetap perwakilan letak Melayu. Bila kami bagi peluang pada memilih 5 naib presiden, barulah dia atur mengikut kaum. Begitu sekali kami bagi kelonggaran dan itulah yang mereka pilih. Baik. Aset kami lagi adalah kepada pimpinan muda. Saya dengan umur 60 sekarang ni, saya dah rasa terlalu tua untuk terus. Saya dah 14 tahun jadi Setiausaha Agung Keadilan. Masa berikutnya adalah Rafizi, Nurul Izzah, Syamsul Iskandar, Amiruddin, Nik Nazmi, Chang Li Kang. Ini adalah masa depan kami. Dr. Muhammad di Pulau Pinang. Ini adalah masa depan kami. Kalau you ada a share yang sizable dalam leadership ni, pool of leaders ni, ya, saya fikir parti ini akan sustain. Ya, paling tidak orang sebut reform, sama ada orang percaya atau tidak, orang tetap akan relate bahawa ini niche keadilan. Sekurang-kurangnya kami ada keadilan. Orang nampak dari segi niche itu. Macam PAS, orang nampak Islam. Melayu, orang nampak UMNO. Rahmatan lil alamin, orang nampak amanah. So, untuk itu Syahril, dengan aset yang kami ada, dan kami tak mula dengan zero. Kami dah ada aset. Banding zaman saya mula dulu, tak ada orang nak datang, nak dengar apa. Sebab itu saya rasa saya boleh banyak rasa kalah daripada menang. Khairi baru rasa kalah aja sekali. Saya bertanding dalam pilihan raya kalah. Dalam parti pun saya kalah. Kalah. Yang baru ni saya kalah. Saya dihukum sebab saya kata kemah besar. Kita tak mungkin boleh bentuk kerajaan sendiri. Melainkan kena belajar berkawan. Saya kalah teruk. Tapi terbukti lepas tu, alhamdulillah, semua ada tempat. Jadi, pandangan saya mungkin melampaui masa. Sebab orang kata keadilan, agenda reform, boleh duduk dengan UMNO ke? Saya kemukakan ketika itu bahawa gagasan Big Ten. Sebab saya dah nampak 2008 short 30 kursi, 2013 short 30 kursi untuk jadi kerajaan, 2018 paksa kawan Mahathir dikhianati. See?
2022 dalam keadaan tak menentu, betul-betul 82 terhenti. Then what do we do? Nak jadi pembangkang terus atau nak belajar berkawan? Kenapa setiap kali pilihan raya shot, kalau ambil analogi galah tadi lah, shot 4 inci, kenapa Datuk Seri Anwar tak boleh dapat kemenangan mutlak? Kita kena akui there is a limit. You know, kalau sebegitu, bila pilihan raya hari, we leave it to the wisdom of the rakyat lah. Campaign, manifesto, you buat lah. Bila rakyat buat keputusan, setakat itu akui lah. Kita ada kekurangan kita. Jadi kita nak berterusan guna yang sama, kekalkan gabungan yang sama. Hidangkan pilihan pada rakyat. Rakyat bagi dah 2008, 2013. Takkan kita tak boleh meneroka pendekatan politik yang berbeza. Kita teroka pada 2018 dan kita kena tipu. 2022 di mana gabungan kita jelas tak ada. Kita ada dua pilihan. Kita ada persimpangan pada waktu itu. Nak bentuk kerajaan atau nak jadi pembangkang 5 tahun lagi. Pada waktu itulah keputusan dibuat oleh pemimpin Pakatan Harapan. Baik. Kita opt bahawa perlu untuk bincang dengan komponen lain. Tok Sri, sikit sebagai PKR juga Tok Sri. Tadi Datuk Sri sebut tentang generasi yang akan datang. Kalau boleh Datuk Sri sahkan kat sini, selepas ini masa depan Datuk Sri macam mana? Ada lagi nak bertanding timbalan presiden? Ada lagi nak bertanding presiden? Dan saya ada soalan tambahan lepas tu. Sekarang ni Syaril, saya belum ada sebarang keputusan apa-apa. Okey, belum ada. Okey. Ke depan saya akan tunggu setelah saya buat assessment semua perkara. Okey. Tok Sri, soalan akhir daripada saya. Saya tahu Datuk Sri sangat-sangat generous dengan masa dan selepas ini akan berangkat ke Kuantan untuk program rasmi kerajaan. Terima kasih Tok Sri. Tapi sebelum itu, Datuk Sri Saifuddin Nasution dikenali, betul ke tidak boleh disahkan, antara orang kanan Datuk Seri Anwar dalam parti. Ya, setiap parti ada dinamika dia yang masing-masing. Hubungan Rafizi dan Datuk Seri Anwar pun ada dinamika dia sendiri. Tetapi kalau nak dikatakan right hand man, boleh dikatakan Datuk Seri Saifuddin lah. Setiausaha Agong, Ketua Setiausaha Pakatan Harapan dan sebagainya. Saya nak tanya hari ini, dikeluar sekejap Datuk Seri. Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri Malaysia, adakah Datuk Seri Anwar sendiri ataupun Datuk Seri Saifuddin mengharapkan penggal yang kedua bagi Datuk Seri Anwar sebagai Perdana Menteri Malaysia? Will he go for a second term? Yes. Kami memang meletakkan rencana bahawa Datuk Seri Anwar harus memimpin untuk penggal yang kedua. Ya, dan beliau saya nampak sihat, alhamdulillah, insya-Allah. Alhamdulillah. Ya. Berbeza dari segi kesihatan dia jauh lebih baik daripada saya. Okey, kecuali kecederaan bahu dia sikit, pinggang, yang lain perfect, tip top kesihatan dia. Okey, itu jelas. So sekarang dia memimpin satu penggal, insya-Allah. Sekarang dah ada clarity, saya fikir memasuki penggal yang kedua itu idaman kita. Clear. Terima kasih. Terima kasih banyak. Terima kasih Datuk Seri. Datuk Saifuddin Nasution Ismail, Menteri Dalam Negeri, Setiausaha Agong PKR, Ketua Setiausaha Pakatan Harapan. Kita mendoakan yang terbaik untuk Datuk Seri. Secara peribadi, bulan puasa ni kita juga ucapkan selamat berpuasa, selamat menyambut Hari Raya nanti. Maaf zahir batin kalau ada apa-apa sebelum ni. All the best for the pindaan perlembagaan. Kita harap wisdom dan juga keperimanusiaan itu akan menjadi prinsip yang utama dalam pindaan perlembagaan. Terima kasih juga kepada Khairi dan Syaril atas kesudian ubah suai dengan jadual saya yang tak menentu. Saya sangat hargai. Terima kasih banyak. Thank you sir. Thank you.